nampak dekat uh, chat sekarang. Saya minta kalau ada apa-apa tolong buka mic dan bagi tahu kat saya. Okey. Salam sejahtera sahabat-sahabat. Assalamualaikum. Selamat malam. Okey ini adalah uh, perkongsian kaya yang kali kedua. Okey kita nak fokus kepada cara pelaksanaan kajian kes okey tingkatan 4 dan tingkatan 5. Okey sebenarnya kalau bagi form 1 dan form 2 pun sama sahaja. Okey sama sahaja. Alright. Okey ini adalah satu perkongsian. Okey tak ada paksaan dari mana-mana. Okey uh, saya dah beberapa kali buat dan uh, saya sudilah nak berkongsi apa yang saya tahu. Okey first kali uh, semua tuan-tuan kena kena jelas bahawa kajian kes wajib sekali sekurang-kurangnya dalam satu tahun semasa Okey dia dicatat dalam DSKP daripada form 1 sampai form 5 Okay, itu satu. So sebab tu saya kata kita buat sekali dan lepas tu kita boleh fokus eh bagi form 4 dan form 5. Form 5 jadi kita boleh fokus dah kepadanya. Okay, kita pergi dulu. Selagi cikgu tak faham benda ni, cikgu tak tahu apa benda yang dimaksudkan sebagai uh, apa tu kajian kes ini. Okay, so kajian kes ni dia akan uh, satu strategi PDP sebenarnya. Kes salah satu strategi PDP. Kalau tuan-tuan tengok dalam BSKP tu dia berada di bawah strategi PDP. So dalam uh, bila kita pergi in-depth lagi uh, kajian kes adalah satu kaedah penyelesaian masalah. So bila dia penyelesaian masalah sebab tu biasanya kajian kes tu kita, kita end endapkan dia atau kita mulakan dia dengan soalan. Soalan itu akan merujukkan apa kesnya. Apa kes yang kita nak selesai. Itulah penyelesaian masalahnya. So kes apa kita nak selesaikan. So dalam konteks ini Okay, kes yang kita uh, ada atau belajar dalam buku Okay, sama ada form 4 atau form 5 Kita boleh melibatkan toko Kita boleh melibatkan institusi Kita boleh melibatkan tempat Kita boleh melibatkan peristiwa Kita boleh melibatkan dokumen Okey ya. So itu perkara yang basic diceritakan ataupun disebut dalam uh, buku teks. Okey saya sempatlah mencari contoh dalam beberapa hari perkara-perkara ni supaya cikgu nampak. Okey kalau toko uh, ni antara yang ada dalam buku tingkatan 4 dan tingkatan 5 uh, ini dah antara bendanya. So bila kita takap toko dia tak semestinya spesifik nama orang. Contoh Jos Rizal itu memang toko. Tetapi kalau kita menyebut bendahara, cabanda, temenggung itu juga di bawah kategori toko Berasaskan jawatan Okay begitu juga dengan yang di pertuan agung Itu ialah toko Tapi bila kita sebut uh, Kita fokus seseorang pun tak ada masalah Okay as long dia di bawah lingkungan toko So same goes dengan institusi Okay kita boleh juga buat kajian kes berkenaan dengan institusi So ini antara contoh yang ada Alright. Begitu juga dengan tempat. Okay. Peristiwa. Eh. Saya tak sempat habis lagi cari peristiwa ni. And then juga dokumen. Okay. So ada lima perkara ni yang cikgu boleh fokus. Boleh cari. Boleh pergi zoom in. Now. Ini yang dicadangkan dalam uh, DSKP. Tetap, tetapi dalam sejarah okay, terdapat beberapa perkara yang pada hemat saya tidak ada isu untuk kita buat. Contoh konsep. Okay. Konsep. Desentralisasi ke maksud apa, apa persekutuan saja ke okay pada saya tak ada masalah as long cikgu berada dalam uh, skop menghasilkan kajian kes. Okay. Yang lima perkara ini ialah benda yang dicatat tercatat cadangan atau cara dalam DSKP. Tapi kalau cikgu ada perkara lain macam saya sebut tadi konsep okay ataupun penyataan sesuatu penyataan atau apa saja perkara yang ada selagi dia ada dalam buku teks bermakna dia ada dalam DSKP kan. So kita boleh buat. Okay. Kajian kes mesti ada penyelidikan secara langsung. Okay. Now, okay. Nanti kita tengok kenapa mesti ada benda ni dan selama hari ni yang sebelum-sebelum ni kalau tuan-tuan perasan lah dulu saya selalu jawab uh, tak berapa tepat cikgu, tak berapa tepat cikgu, why? Okay. Supaya kita dapat faham dia berbeza dengan Uh, kerja kursus kita yang sebelum-sebelum ini okey cikgu lima perkara ni ya eh? uh, lima jenis uh, ataupun lima bidang lima aspek yang kita boleh buat kajian kes okey okey ya eh? so saya takkan pergi benda ni dengan detail jangan risau okey uh, sebab semua orang dah dapat Penataran dulu okey kajian kes ni akan melibatkan empat perkara penting iaitu pengetahuan kemahiran nilai dan kreativiti itu pasti Okay. Sebab tu pengetahuan kita akan dapat dari sama ada di SKP sebab kita cikgu dan murid juga tak uh, akan dapat daripada buku teks. Okay, kemahiran yang kita buat, yang kita praktikkan dalam aktiviti kita, dalam PDP kita di kelas. Okay, sama ada kronologi ke dan sebagainya dan nilai-nilai ini ialah nilai-nilai patriotisma ataupun nilai-nilai yang ada dalam uh, elemen kewarganegaraan dan nilai sivik. Aktiviti ini bergantunglah. Dia nak jadi uh, bergantung kepada murid tersebut. Okey, cikgu. Cuba perhatikan objektif kajian kes ini. Saya ambil effort untuk color-colorkan kalah dia dan saya juga ambil effort untuk uh, bol-bolkan dia supaya cikgu nampak objektif kajian kes ini kenapa saya kata penting. Okay. Uh, cikgu lihat di mana yang dia menjurus ke arah murid boleh menjawab uh, mendapat A dalam peperiksaan, boleh menjurus kepada murid uh, apa uh, uh, lulus dengan cemerlang okey dia tidak dia dia bukan itu objektif utama kajian kes. Okey, satu nak dapat pengalaman. Pengalaman kena uh, berurusan, pengalaman mencari maklumat, pengalaman uh, interview orang kalau ada, pengalaman uh, download bahan, pengalaman uh, pergi library cari buku. Itu semua pengalaman yang nak dilalui. Okey, yang prosedur atau proses dia tu dia dapat applykan dalam kehidupan dia. Okay, ataupun setidak-tidaknya dia tahu cara nak apply maybe bukan pada waktu itu akan datang tapi dia tahu ca tahu cara nak apply okey yang ketiga nak bentuk sikap okey saya akan pergi uh, ringkas yang ni supaya cikgu faham yang keempat tunjuk sikap bertanggungjawab sebab bila kita buat kajian secara dalaman, then baru kita memahami baru kita mula rasa uh, kita perlu berubah sikap yang lebih baik okey yang kelima beri kesedaran tentang kepentingan pemuliharaan dan pemeliharaan okey yang keenam Uh, apa tu kemahiran insania yang ketujuh semangat patriotisma dan yang kelapan uh, pelbagai bentuk persembahan yang saya cakap creativity okey di mana objektif dia yang berfokus nak fokus murid pada akhirnya boleh uh, menguasai dan boleh skor dan sebagainya tak ada cikgu so fokus dia sebenarnya more kepada uh, build up uh, diri murid itu Okay, ada pengalaman tu yang lebih penting, eh, ilmu yang dia dapat itu. Okay, ya. Yeah. So, pelaksanaan tugas kajian kes secara umumnya, okay, ada lapan. Secara umumnya ada lapan. Okay, mengikut DSKP, okay, uh, step ke lapan ini, Iaitu pembentangan ini ada pada tingkatan tiga, tapi dia tidak diwajibkan kepada tingkatan-tingkatan yang lain. Okay. So sebab tu saya merahkan dia. Now, tapi saya akan memberi cadangan yang sedikit berbeza. Supaya cikgu nampak rasional kenapa saya buat begitu, cikgu uh, tunggulah sehingga seakhirnya eh. Okey, itu step yang kita kena uh, perhatikan ada tujuh uh, uh, lapan step sebenarnya yang dicadangkan mengikut uh, untuk form 3 tetapi tidak diwajibkan uh, langkah yang ke-8 itu bagi tingkatan-tingkatan lain. Okey First kita pergi step yang pertama membina penyataan masalah. Okey, yang ini saya rasa memang ramai sangat ramai sangat uh, guru yang masih lagi belum dapat menguasai sepenuhnya, menjiwai sepenuhnya macam mana nak membina penyataan masalah. Okey, right. Pertama cikgu kena tukar jangan sebut tajuk. Okey, jangan sebut tajuk. Right. Dalam kajian kes kita panggil pernyataan masalah Tadi kita dah sebut tadi kan kes tu tadi eh? So kena ada pernyataan masalah lah baru ada kes Peguam hanya ada kes baru ada peguam bila dan peguam cara kan okay? So kena ada pernyataan, pernyataan masalah So bila masalah dia mesti adalah kata soal ke Ataupun pernyataan yang menunjukkan pernyataan uh, itu perlukan jawapan Okay, itu penyataan masalah. Now, nak tetapkan penyataan masalah, dia sama ada berdasarkan tema. Okay, KSSM satu tingkatan, satu tema. Okay, so, tajuk tak semestinya. Okay, Bo kena berdasarkan di SKP. Which mean, kalau di untuk murid, berdasarkan buku teks lah. Di SKP tu kan untuk kita. Tetapi bukan 100% daripada uh, standard pembelajaran. Nanti saya tunjukkan apa maksud bukan 100%. Okay, Prinsip yang seterusnya, yang kedua, untuk membina penyataan masalah, mestilah telah diajar bermakna cikgu telah mengajar murid telah belajar maksudnya ialah let's say sekarang ialah bulan March eh la 12 March untuk form 4 cikgu dah sampai bab 4 bermakna penyataan masalah itu hanya boleh dibina sehingga bab 4 Okay, kalau form 5 dah masuk bab 5 topik 5.2 so pada hari cikgu memberi taklimat dia akan stop penyataan masalah itu sehingga topik 5.2 daripada bab 1 sampai uh, bab 5 tapi 5.2 itu maksud telah diajar selagi cikgu belum belajar, murid belum belajar cikgu tak boleh buat eh tak boleh ambil uh, ada yang nak tanya okey Ah itu itu prinsip kena faham. Okey dan kemudian aa, bagi setiap tingkatan hendaklah menggunakan aa, hendaklah membina penyataan masalah bagi tajuk semasa. Bermaksud kalau dia murid form 5 kena buat dari tajuk form 5 lah. Okey kalau form 4 buatlah daripada tajuk form 4. Okey sebab ini nak mengelakkan daripada dia menggunakan bahan lama untuk dihantar dan sebagainya. So gunalah a uh, tajuk atau topik semasa uh, semasa tahun di tingkatan yang dia berada. Okay Alright, itu pernyataan masalah. Kita lagi kita tengok. Okey, dan uh, pernyataan masalah ini kita akan bincang dengan lebih a uh, lebih mendalamlah berbanding yang hari itu. Okey, ini contoh cikgu yang kita kata tema. Okey. Alright, uh, pembinaan negara dan ini seluruh bab 4 eh seluruh bab empat, seluruh tingkatan empat okey. Kalau cikgu faham aa, yang ni ialah tajuk, ini standard kandungan dan ini ialah buku teks. Okey, yang ini pun cikgu kena jelas. Okey, sebab nanti dia membabitkan pasal borang boran transit. Okey, itu kemudian kalau kita ada masa kita akan bincangkan pasal boran transit. Okey. So ini contoh ya eh, yang telah di uh, dipetakan eh dipetakan mengikut aa, jiwa seorang guru. Jawa uh, Setuan Guru dia kena tahu kedua-dua ni lah Standard kandungan dan juga buku teks dia dekat mana Okay ya yeah. So bila cikgu faham the whole tajuk Cikgu akan tahulah kon, uh, kronologi cerita ni Dalam bab 1 sampai 2 ni Tentang apa Tentang uh, sebelum Perang Dunia Kedua Bermakna dia dia akan tamat uh, Topik ni akan tamat sebelum 1941 Eh atau 1939 Maafkan saya Okay uh, Begitu juga dengan yang ni Ha, cikgu kena tahulah di mana dia berakhir bermula dan dia berakhir itu pentingnya tahu tajuk. Okey, the whole cerita tajuk ni akan ceritakan kita pasal membina negara. Okey. Alright, okay. So ini tingkatan lima. Okay, tema kita Malaysia dan masa hadapan sebab kita dah habis sampai merdeka. So bila masuk form 5, kita hanya nak cerita membina Malaysia sajalah sebab kita stop lima puluh tujuh dekat situ. Okay, yang ni saya takkan pergi. Saya cuma tunjuk dengan cikgu contoh di manakah tajuk, di manakah tema, standard kandungan dan sebagainya. Okay ya. Baik, ini contoh. Satu contoh. Eh, bukan yang terbaik. KP okay, tetapi ialah contoh uh, penyataan masalah. Okey, bendahara merupakan seorang pembesar berempat yang paling berpengaruh dalam sistem pentadbiran kesultanan Melayu Melaka. Saya tak tahu kenapa dia rapat-rapat bila kena apa uh, PDF ni. Okey. Alright. So ini mak maksud saya okay? Ini temanya, ini tajuknya dari mana, ini SK nya Dan daripada buku teks dia berada di bab 1 tajuk 1 1.3 Di muka surat 8 hingga 9 Cikgu tak perlu pun buat benda ni. Maksudnya cikgu cuma tahu okay, top. kenyataan masalah ni berada di mana. Ha, itu yang kita kata tadi dia mestilah berdasarkan di SKP Okay, so semua tema tajuk dan SK adalah berdasarkan SKP, tetapi bukan 100% uh, berdasarkan standard pembelajaran. Di mana dia bukan 100% berdasarkan standard pembelajaran, semua benda ni dia bukan. Sebab dalam buku teks tu. Kita hanya belajar tentang peranan bendahara Dan dekat tepi, uh, mungkin dekat tepi, dekat sudut info saja. Dia ada sebut sikit satu dua bendahara Okey, uh, tetapi bermaksud yang ini bukan 100% daripada standard pembelajaran Okey, tetapi dia ada diterangkan dalam bab 1.3 ini Dalam topik 1.3 ini uh, Itu maksud dia berdasarkan di SKP Tetapi bukan 100% dari standard pembelajaran Nampak tak? So apa yang berlaku sekarang Yang kebanyakan yang memberi contoh tu Maafkan saya tuan-tuan kalau saya salah minta ampun Okay kebanyakannya memberi uh, persoalan kecil ni Yang kecil-kecil ni adalah 100% dari buku teks Itu yang paling senang lah so Bila daripada buku teks bermakna dia daripada uh, DSKP di lah itu ha, yang saya kata ni tak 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 capai ni. Ya, bukan 100% daripada standard pembelajaran. Okay, tu so, kalau yang ni siapa ingat? Okay? kita tak ada cerita. Kita hanya cerita rajah tu and then bendahara apa peranan dia. Ha, hierarki bendahara itu berada di bawah sultan. Okay, tetapi kehebatan seorang Melaka yang dikagumi ni tak cerita. Tak cerita. Dia ada dalam buku sejarah Melayu, dia ada buku dalam jurnal dan sebagainya. Okay, saya harap cikgu jelas maksud bukan 100% daripada standard pembelajaran. Okay. Alright. Nanti yang lebih dalam tu kita pergi kejap lagi atau ini. Okay. Ini juga contoh. Okay. Ya, pernyataan uh, penyataan masalah dan juga persoalan kecil. Okay. Siapa boleh tahu Stadium Merdeka ni berada di bab berapa? Tingkatan 4. Siapa tahu Stadium Merdeka ni berada di bab berapa tingkatan 4? Yang ada siapa berani yang boleh jawab? Yang tu. Alamak tak ingat bab. bab yang belakang bilan. Ha, pemasyuran kemerdekaan. Pemasyuran kan? Bab 10. Hmm. Ha, okay. Bab 10. Bab 9 pun dah ada sentuh lah, tapi dia tak sebut, tak nampakkan gambar tu. Okay. Ah, itu maksud saya. Oh, maksud dia hanya sentuh saja pemasyuran itu dilakukan di stadium dia ada sikit tetapi kita pergi in depth lagi. Dalam buku teks tak cerita pun tak ada tak ada pun cerita dengan kita pasal asal usul pembinaan stadium merdeka. Kemudian apa kegunaan dia selepas itu? Okay, right? Okay, kemudian tu kita kaitkan dia dengan warisan dan sebagainya. Itu maksud saya. Dalam di SKP ada tetapi dia bukan 100% daripada standard pembelajaran. Okay, clear tak yang tu cikgu? Okay, selagi tak clear yang tu, aa, memang dia akan jadilah. Apakah faktor-faktor kejatuhan Melaka? Apakah kesan ke apa kejatuhan Melaka? Itulah kita akan pusing sampai bila-bila. Ya? Yeah? right cikgu. Okay, ya. Yeah. So saya kita Pergi lagi sikit okey ni antara soalan yang uh, dulu kita dah pernah try buat uh, macam simulasi so ini yang dikeluarkan oleh uh, rakan-rakan okey kita tengok kat sini okey soalan ni saya kata kurang sesuai okey kenapa kenapa dia kurang sesuai cikgu tengok eh okey jelaskan keunggulan okey Buktikan eh undang-undang Pahang -undang dipengaruhi oleh undang-undang Kesultanan Imre Melaka. Buktikan. Dia nak buktikan itu je. Okey tapi first sekali dia jelaskan keunggulan undang-undang pada zaman Kesultanan Imre Melaka. Kalau ikut buku teks berapa page? Berapa page ni? Bab satu kalau tak silap saya ni. Bab satu ke bab dua? Undang-undang Melaka ni. Okay keunggulan keunggulan undang-undang. Kejap. Keunggulan bab Ah, ha, okey. Bab ah uh, buat satu uh, muka surat 8 hingga 9. No, sampai 11. Bab muka surat 8 sampai 11. Cikgu rasa kalau untuk A ni je dah berapa banyak. Berapa panjang? Ha. Ini yang maksud saya ni kalau A ni saja dah kalau dalam buku teks tu dah uh, muka surat 8 sampai 11, berapa panjang budak nak tulis. Nampak kan? Okey. So sedangkan kita dah tahu dah uh, Kajang kes tak perlu pun ayat panjang-panjang. Kita tak perlukan yang berjela-jela tu. Okey. Yang kedua, B ni, huraikan ciri-ciri undang-undang Pahang. Tengok, berapa banyak budak nak cari. Berapa ratus page sebenarnya undang-undang Pahang tu yang sebenarnya. Okey. So sebab tu so saya kata dia masih lagi bersifat bertanya something yang memang a uh, apa tu 100% buku yang ni walaupun dia bukan 100% daripada DSKP tetapi dia uh, terlampau luas. Okey, dia tidak ada satu skop yang di difokuskan. Okey, bandingkan undang-undang Pahang -undang dengan perlembagaan Malaysia tu dia. Saya pun tak tahu perlembagaan Malaysia tu panjang mana. Eh okay, besar mana, uh, scope mana, banyak mana. Uh, tu nak banding tu nak buat cara mana? Nampak tak? Betapa besar. Lah. maksudnya kita suruh budak ambil uh, ambil satu scope yang kecil je pun tak apalah kan? Kan? Yeah. Tak, tak perlu okay. ambil satu scope yang ha. sangat besar ya. Ha. Ya. Tak yeah. perlu, tak perlu. Okey. Sebab kita nak fokus saja. Okey, soalan D ni bolehlah, bolehlah buat dalam satu perenggan. Okey, dan soalan E ni juga. Okey, so D dan E ni lebih kurang saja uh, maksud saya dari segi statusnya tu dia more kepada aplikasi. ini uh, adalah soalan aplikasi. Maksudnya budak akan memberi idea bagaimana undang-undang menjamin keamanan. Itu itu juga aplikasi. E pun sama cadangkan cara memupuk sikap mematuhi undang-undang negara. Itu juga aplikasi. So dalam kajian kes kita tak perlu sampai dua atau tiga soalan seperti ini. Soalan-soalan aplikasi ini. Eh, satu cukup. Okay, satu cukup. Tetapi mungkin dia hanya satu perenggan atau satu setengah perenggan je. Tapi kita betul-betul nak idea yang uh, total dari murid. eh okay, idea yang uh, murid betul-betul menjana idea dia. Berdari bacaan-bacaan dia. Okay so ingat eh yang soalan-soalan seperti ni yang hanya bersifat uh, text, write up okay uh, dia tidak menarik dan tidak berapa sesuai dalam uh, sesi uh, kajian case Okey, kita pergi kepada seterusnya. Ini juga antara contoh eh contoh-contoh yang diberi dalam kita punya bengkel lah. So yang ni juga tak berapa sesuai kerana dia masih lagi mempunyai ciri-ciri bersifat write up, ayat-ayat yang panjang, jelaskan dan sebagainya. Okey. Alright, okay Ini uh, okay. Ada yes. kata tugas khas ke Zah untuk buat benda uh, ni? Kata tugas, tidak. Kata tugas? Okay. cuma dia selalu kita bila buat begini setakat hari ni kita berpusing-pusing buktikan, bahaskan, bincangkan, tak ada. Okay, tak ada. Sebab kita eh? tak tanya bagaimanakah. Ah itu kita jarang guna. Eh kita tak gunakan sangat kata tugas bagaimanakah, mengapakah, apakah tu tidaklah. Sebab okay. dia tak menunjukkan ciri-ciri kes. Okay, ah, okay. Okay, alright. Okay, so yang ni semua tak perlulah cikgu take cik, apa tu. Kalau uh, nak tengok dia tak berapa tepat lah. Eh. Dia bersifat seperti tadi, meleret-leret, berbanyak write up dan sebagainya. Okay, so saya juga memberi beberapa contoh perkara ataupun soalan-persoalan kajian atau penyataan masalah yang perlu dielakkan okay, dalam keadaan sekarang. Okay, apa saja yang berkaitan dengan yang ada ciri-ciri kepolitik tu kita tutup lah cikgu. Walaupun tak suka ke apa ke kita tutupkan. Okay, so yang ni nampak tu aa, pucuk pimpinan dan tokoh negara. Okay, kalau kita tengok tu uh, national berhaluan kiri. Cikgu boleh buat dengan syarat cikgu sangat mahir cikgu sangat mahir me menutralkan atau menjadi moderator kepada murid. Ha, itu tak ada masalah. Kalau cikgu pun masih macam tak berapa kebal lagi nak terima dan elakkan. Okey. Ha, so ini bandingkan Perdana Menteri yang pernah memerintah kita. Uh, so possibility murid akan jawab tokoh-tokoh uh, yang tertentu pilihan dia mengikut dia punya kesukaan itu ada. Okey. So lebih baiklah kita elakkan. Dan yang ni pula, ya, apa tu, upacara persetiaan yang minum air basuh kaki ke apa ke. Saya pun dah lupa yang ni. Itu pun boleh dielakkan sebab dia ada unsur-unsur syirik bagi orang Islam. Okay. So, itu yang cikgu kena elakkanlah. Benda-benda yang boleh dielak, elaklah. Okay. Okay. Saya tunjuk lagi contoh. Okay. Ini adalah contoh, okay, yang murid saya cuba buat. Okay. Orang yang sama, percubaan pertama dan percubaan kedua. Okay. Cikgu perhatikan, perhatikan eh. Satu, terangkan latar belakang asas pembentukan So, sama dua-dua. Okay. Perlembagaan penting bagi menjamin kedaulatan negara kita. Okay. Sama uh, yang ni. Okay. Nyatakan ciri tradisional dalam perlembagaan persekutuan. Okay, dan apakah yang berlaku sekiranya rakyat tidak mematuhi undang-undang uh, dia pusing je juga dia ke sini Okay ya yeah. right yang ini juga okay saya uh, kata dengan anak murid saya simple saja Okay, if you nak proceed dengan benda ni fine tapi sebelum you mula saya dah boleh bagi tahu okay, untuk tip uh, untuk uh, dimensi 1 dan 2 saja awak dah tak boleh dapat tip 6 kenapa kenapa saya cakap dia tak boleh dapat tip 6 Cuba ada sesiapa nak respon. Kenapa murid ni dia bagi, baru cadang nak buat pernyataan masalah saya kata okey soalan ni tidak salah tetapi anda tidak akan mungkin boleh dapat tipik 6. Siapa tahu kenapa? Siapa boleh agak? Sebab boleh tak ada aplikasi dalam kehidupan. Okey, satu tak ada aplikasi, very good. Siapa lagi? boleh dapat daripada textbook. Very good. Itulah yang benda yang saya nak dengar. Sebab benda ni totally dari textbook. Dia tak payah buka buku lain. Maksud cikgu, eh maksud cikgu pula. Maksud saya, kalau dia tak buka internet ke, dia tak pergi tengok jurnal pun dia dah boleh jawab semua bendanya. So bila dia hanya merujuk kepada textbook, okay, ada dimensi yang melibatkan sumber, dia takkan dapat lah. Paling-paling dia dapat satu. Tipis satu. Untuk sumber. Yang lain tidak bersifat uh, konteks dunia dan sebagainya. Habislah. Sebab tu saya kata bukan salah dia tapi dia tidak memenuhi kriteria pentaksiran bagi kajian kes. Uh, okay. So ini murid saya cuba buat. Tapi saya belum, uh, saya dah tunjuk tapi belum ni lagi. Okay. Ini adalah contoh yang dalam buku teks. Okay. Saya sempat tengok uh, tiga saja, dah sampai muka surat 117. Okay, saya belum habis tengok lagi. Okey. So cikgu tinggalkan sendiri. Sama juga. Sebab ini dalam buku teks. Okey. So dia ber, merujuk kepada apa yang ada dalam buku teks lah. Okey. So kalau cikgu pening sangat. Cikgu boleh ambil dan ubah suai supaya dia mempunyai uh, dia supaya dia tidak 100% dalam sen, uh, mengikut standard pembelajaran. Bermakna cikgu create soalan A, B itu ataupun soalan C yang lain. Okay, soalan C yang lain. Okey, ini contoh yang kita boleh buat. Boleh ubah suai, tak ada masalah. Okey, tak ada masalah. Okey, ya. Yeah. Baik, ya. Yeah. Saya belum sebut yang ni. Okey, berkaitan dengan a uh, penyataan masalah, ya. Yeah. Dengar baik-baik cikgu. Okay, BPK menyatakan bahawa setiap murid kena buat penyataan masalah sendiri. Dengan kata lain, a uh, penyataan masalah ataupun soalan kajian itu mestilah berbeza antara individu. okay? itu itu yang disebut. Okey, okay. saya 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 melihat kita dah masuk tahun kelima, ramai cikgu lagi yang belum cekap. Nak bina penyataan masalah pun. So apa berlaku ialah Bagaimana cikgu nak bimbing murid kan? Okay dan sebenarnya kalau nak bimbing pun cikgu takkan Termampu nak terbimbing untuk 30 orang untuk cikgu dapatkan idea Contoh macam tadi saya tunjuk tu baru satu Sebab dia cepat saya memang boleh cater lah So ini budak yang memang bright so dia cepat So dia saya akan cater dia Okay tetapi so apa bagaimana penyelesaiannya yang telah berlaku Setakat ini sehingga tahun ini ialah At least satu kelas Satu penyataan masalah Yang beras, berbeza dengan kelas yang lain ha, Itu yang saya lakukan lah Yang rakan-rakan uh, saya bersama Yang saya satu PPD Ada beberapa orang uh, yang buat At least satu kelas Satu penyataan masalah ha, Ya you, Jadi at least dia tak sakan sama uh, Antara kelas Dia bukan satu sekolah sama Macam kita buat dulu Okay Alright cikgu ya, itu itu cikgu kena jelas ha? Supaya cikgu jangan tanya, eh BPK kata begini dan sebagainya Okay, itu stand BPK, betul Sebab tu kita kata kenapa budak kena buat sendiri setiap satu Okay, sebab tu kita tak ada skema Dan bila kita tak ada skema, kita tak perlu nak panjang-panjang Sampai berpuluh-puluh berhelai-helai muka surat tak perlu Okay, Baik, kita pergi kepada proses ataupun uh, step yang kedua iaitu literature review. Okey, literature review ini nak mengelapasi kajian yang lepas. Okey, so dalam uh, kajian kes, bila-bila lagi apa uh, form ini cikgu kena buat. At least kena ada tiga penyataan, penyataan pula. Kajian literature. Okay, nak kenal pasti kajian lepas dan kemudian tu kenal pasti juga rujukan. Apa yang kita buat? Okay, yang dalam kuning ni adalah contoh bagaimana yang biasa buat. Siapa yang buat degree tu semua dah tahulah. Okay, so menurut Yusof Ashim ni uh, adalah uh, apa, itu dah menunjukkan adanya literature review. Okay, dan disokong oleh Fazliana itu juga menunjukkan adanya unsur literature review. Okay, ramai kata ideal sangat. Uh, tinggi sangat Okay Alright Tak ada masalah Saya pun Secara umumnya Bersetuju Sebab pada peringkat ini, konsep kita, kita cuma nak murid tahu bahawa uh, proses membuat kajian kes itu perlu secara penyelidikan langsung. Tadi kita dah tengok kan yang dekat atas tu, penyelidikan langsung. So, bila penyelidikan langsung, dia mesti ada membaca atau merujuk bahan-bahan yang berkaitan dengan uh, penyataan masalah tersebut. So, di situlah akan berlakunya di teacher review. So, untuk level murid kita, okay, untuk level murid kita, Okay, ini contohlah. Okay, yang ni saya buat. So, cikgu jangan uh, kata tinggi sangat sebab idea seorang uh, makcik kan. Uh, jadi, tinggilah. Okay, so sebab saya jumpa benda, um, apa buku ni, so saya buat. So, ini antara contoh. Okay. So, uh, kajian literature ini, dia boleh muncul di penyataan uh, persoalan kecil A atau B atau C. Tak ada masalah. As long dalam the whole tu ada tiga. Okay, ini contoh. So, inilah dia orangnya ni eh alam ni kalau tak nampak. Okay, itu kajian. Okay, ini yang senang. Okay, kalau yang ni masih susah, kita ambil yang ni senang. Okay, apa-apa keratan akhbar yang dia jumpa, dia tulis begini, ini sudah dikira sebagai kajian literature. Okay, kajian literature. Okay, begitu juga kalau dia melihat YouTube. Okey nanti yang sumber ni saya akan terangkan kejap lagi. Okey selain itu saluran B FM 89.9 ah ini nama ni nama channel ni. Okey mengatakan bahawa okey dia dengar sampai habis dia dapat okey inilah dia kenangan banyak simpan dan sebagainya. Itu juga boleh diterima sebagai uh, kajian literature. Okey so saya rasa dalam tempo sekarang YouTube ni akan jadi uh, rujukan utama. Okay akan menjadi rujukan utama begitu juga dengan surat khabar kalau dia pakai general ke dan sebagainya pun tak ada masalah okey baik ada satu tu uh, dia sebut tentang tu uh, apa uh, sultan selangor telah bertitah uh, menyarankan bahawa okey uh, bila dia quote saja sultan selangor telah bertitah itu juga boleh diterima sebagai kajian literatur sebab dia merujuk di dalam uh, akhbar dan sebagainya Okay, boleh diterima. Okay, tak tak susah mana literature review ni. Okay, cuma buatlah tiga. Ya, yeah. buat tiga, tulislah di mana-mana. So, secara umumnya biasa dia akan berada di A ataupun uh, C. Eh, yeah, biasanya lah, biasa. Okay, baik. Yang ketiga, yang senang, objektif. Okay, uh, tujuan kajian dijalankan. Okay, cikgu boleh ikut arah semurid. Eh, okay. now kenapa saya kata tiga? sebab dia ada permintaan atau uh, apa tu keperluan berdasarkan uh, dimensi pentaksiran. Nanti kita tengok ya. Tetapi kalau masih tak boleh juga, okay bilangan objektif ini tergantung kepada tuan-tuan berdasarkan uh, kemampuan murid Okey berdasarkan kemampuan murid. So objektif ini kalau yang tiga perlulah pengetahuan, perlulah kemahiran aa, apa tu pemikiran sejarah itu, kronologi, meneroka bukti, rasionalisasi, membuat imajinasi, satu lagi apa? Dah lupa dah dia lima eh lupa saya yang kelima tu apa dan kemudian tu objektif nilai eh jangan salah lah ni. Okey? objektif nilai. Alright? Okay, itu kena ada objektif. Okay, cara nak tulis. Cikgu nak buat perenggan, satu perenggan, nak buat tiga perenggan, nak pakai nombor, ikutlah. Tak ada isu. Buat ketetapan. Okay, ketetapan itu cikgu kena jelas pada murid. Sebab kenapa cikgu bila cikgu beri arahan dan murid patuh itu Uh, pematuhan murid kepada arahan cikgu itu akan ada penilaiannya Sebab tu saya kata cikgu decide nak bentuk macam mana Atau kalau cikgu ada empat kelas, dua kelas buat perenggan, dua kelas pakai numbering Tak ada masalah, tak ada isu Okey, cikgu yang akan menilai benda tu Right, cuma bilangan digalakkan buat tiga kalau masih tak boleh, uh, murid memang tak boleh Satu atau dua, tidak ada masalah As long cikgu mempunyai justifikasi yang uh, jelas Okay, maybe student uh, PPKI ke Okay, maybe student yang ada masalah pembelajaran yang lain ke Dan sebagainya, okay Baik ya, so ini contoh okay. Yang saya kata tadi yang P, uh, pengetahuan, kemahiran dan nilai tadi Okay, so kalau soalan ini lebih kurang inilah contoh mengetahui nama bendahara dan sultan, okay, membuat imajinasi kehebatan sultan dalam bentuk grafik, okay, digambarkan, dilukiskan ke atau dibuat video ke, Okey, kebanggaan kerana mempunyai toko. Ha, itu contoh yang senang eh, cara senang. Okey. Next kita pergi kepada kaedah. Okey, yang ni juga biasa uh, step yang keempat, carilah tiga kaedah pun sama sebab keperluan dimensi pentaksiran. Okey, So, dalam sejarah kita ada sama ada analisis dokumen, keadaan audio atau audio visual. Audio tu maybe kita hanya mendengar rakaman saja. Okey. Melayari internet dan temubual. Okey. Saya ostrichkan temubual ni sebab aa uh, dalam tempoh sekarang ni macam sukar sikit nak buat sebab kita perlu ada sumber uh, orang sumber yang betul-betul autentik lah eh dia tak boleh jiran budak umur 18, 19, 20, 30 pun tak boleh ya. So kejap lagi kita bincang pasal yang tu. Okay so kaedah. So kaedah pun sama. Okay same goes to kaedah. Uh, kita cadang tiga sebab keperluan pentaksiran cara nak tulis atas cikgu. Perenggan ke, nak nombor ke, nak tiga perenggan ke Nak satu perenggan ke, tak ada masalah Yang penting dia ada di situ Okey, jelas yang penting dia kena ada Okey, ya Baik, ni yang sumber, okey uh, Step yang kelima, mengenal pasti sumber Juga, minima tiga sumber Okey, tiga sumber minima Ikut pentaksiran uh, Ada tiga, kemudian tu menepati syarat Baru dapat tahap tiga Tipe tiga, maafkan saya Okay, ha, bayangkan kalau murid dapat uh, sumber yang sedikit. So sumber ada macam-macam, okay, apa saja yang berkaitan dengan penyataan masalah akan dikira sebagai sumber. Okay, so okay ya. So kita perlukan berapa tadi? Tiga. Okay cikgu. Yang ni saya perlu terangkan sedikit supaya cikgu jelas dalam tempo PKP. Saya telah buat Uh, tahun lepas saya melihat bahawa hasil semasa PKP adalah lebih uh, tulen dan genuin berbanding ketika bersemuka. Kenapa? Sebab murid-murid tidak dapat uh, ber meniru, tidak dapat uh, melihat kawan punya secara jelas. Okey. So bila dia buat hasil yang uh, yang saya dapat itu jauh lebih baik. Okey ya. Yeah. So dalam tempoh PKP Okay kita tak boleh keluar, susah nak keluar dan sebagainya. Okey ya. Jika murid jumpa okey melalui internet data laman sesawang, okey, bentuknya adalah bentuk surat khabar. Ah ha, begini contoh, bila dia cari-cari cari-cari dia jumpa bentuknya bentuk surat khabar. Bermakna bila dia print dia memang bentuk surat khabar berkecuali saiznya lah sebab kita pakai A4 kan. Itu dikira sebagai sumber akhbar. Okey? Itu dikira sebagai sumber ahbar walaupun dia cari dari daman sesawang Okay, same goes dengan jurnal Jikalah nampak yang ni tu, dia kita boleh download dia PDF Kita bukan nak print ni, kita nak download okay. Jumpa dan kemudian boleh download dia berbentuk begini Itu adalah dikira jurnal lah Kalau benda ni ada tulis dekat atas ni kan ha, Ini ialah lambang menunjukkan dia jurnal So itu dikira jurnal okay so juga buku kalau dia download dan dia dapat at least kalau bukan the whole book pun uh, part yang uh, yang dia berkenaan dengan topik dia contoh kalau kita pergi dekat amazon ke apa ke kita boleh dapat kan kita boleh baca preview dekat bahagian itu okay itu juga boleh dikira sebagai sumber buku Okay. Dan untuk audio visual YouTube boleh dibolehkan, as long channel itu channel yang proper. So konsep proper ni Cikgu decide. Okay, maksud saya macam tadi saya ambil uh, B, uh, 89 BFN 89.9 kan. So bila kita dah tengok dalam tu dia tak ada apa yang apa yang ber yang bukan bukanlah. Okay, so dia hanya menceritakan tentang sejarah stadium and then ada cerita pasal apa uh, uh, jalan raya dan sebagainya then boleh terima sebagai sumber eh sebagai sumber audio visual alright sebagai sumber audio visual so dalam tempo sekarang sebenarnya sumber Uh, dah jadi banyak lah dan memudahkan kita. So kalau dia jumpa tesis ke latihan ilmiah ke brosur, ke okay semua boleh terima. Okay kan sumber internet is sumber internet lah bahan-bahan yang dia semak da dari uh, dari internet tu itu satu bahan. So kalau kita tengok sekarang kita dah ada pelbagai sumber yang telah dimudahkan. Eh, dan telah dimudahkan. Terutama dari segi keratan akhbar. Okey. Baik, dari segi sumber keratan akhbar ni terutamanya, Eh, okay, saya cerita pasal akhbar. Let's say uh, gurunya ialah guru yang berbahasa Cina, berbangsa Cina atau berbangsa India dan murid jumpa bahan yang berkaitan dalam bahasa Tamil atau bahasa Cina. Dan cikgu itu memahami apa yang di ada dalam uh, apa keratan akhbar itu. Boleh terima cikgu? Tapi kalau saya cikgu nya murid bawa dengan saya akhbar berbahasa Cina berkenaan dengan topik yang diajar saya tak boleh terimalah sebab saya tak faham. Okay? sebab saya, saya tak faham. Sampai kat situ kita boleh permudahkan. So bahan akhbar ni dia bukan sekadar tetapi saya masih boleh terima kalau bahan akhbar itu berbahasa Inggeris atau jurnal itu berbahasa Inggeris. As long cikgu boleh faham apa yang ditunjukkan oleh murid tersebut. Alright, okay ya. Yeah. So sumber tu dari segi bahasa bergantung kepada kemampuan guru. Okay, yang tak boleh diterima, ditolak terus. Cikgu tolong dah apa form Wikipedia. Janganlah ambil. Okay, sumber guru walaupun saya ke siapa ke guru ke uh, tak boleh. Kecuali topik yang cikgu buat itu tapi so far kita perempuan tak ada tentang sekolah. Uh, cikgu nak tanya pengetua tu mungkin boleh. Kalau cikgu sekolah budak sekolah rendah dia nak interview guru besar dia okey sebab tajuknya tentang sekolah atau penyataan masalah dia tentang sekolah. Okey, so sumber guru juga tak boleh dan blog, okey, blog ni pun sama, okey. Blog-blog ni cikgu kena tengoklah as long dia tak guna bahasa selangka, singkatan-singkatan, YG dan blok-blok yang ada kecenderungan-kecenderungan uh, politik, blok-blok yang ada unsur-unsur yang diragui, uh, apa ideologi-ideologi yang uh, tidak bersesuaian. Alright, okey tolak jangan terima. Tetapi ada beberapa blok yang saya lihat yang dibangunkan oleh organisasi tertentu. Contoh uh, yang saya pernah tengok warisan pemain suri dan raja-raja Melayu. That is boleh terima. Dan blok uh, jabatan pertanian kalau tak silap saya pun boleh terima. So yang ini cikgu kena tengok bila budak propose dekat cikgulah tunjukkan dekat cikgu. Okey kita pergi kepada uh, yang keenam eh langkah yang keenam analisis data okey yang dalam, yang kita kena buat okey ya yeah. so analisis data ni cikgu apa yang berlaku dulu ialah uh, ada guru-guru yang meminta murid buatkan satu sub topik analisis data dalam dia punya kajian kes benda tu tak muncul begitu kita tak ada sub topik analisis data ada tajuk kecil kat atas tu kena buat pula bawah tak ada okey so analisis data ni adalah satu proses Eh okay, proses murid menjawab semua persoalan kecil itu yang A B C tadi kalau A B C lah eh kalau dia ada D D lah okey so semua ni yang saya tunjuk contoh ni ialah proses menganalisis data okey so dia tak ada sub topik tolong jangan salah faham eh jangan salah faham ni benda ni semua ialah yang kita katakan sebagai menganalisis data Okey, baik, kita pergi kepada uh, step yang ketujuh, okey, laporan. Okey, bagi form 1, form 2, form 4 dan form 5, okey. Laporan kajian ini sangat wah uh, apa luas dia punya bentuk, okey. Cikgu boleh bentuk lukisan. Okey, saya ambil contoh sebab saya tak reti melukis Okey, Katalah cikgu buat Katalah ada tajuk tentang lukisan begini, okey? So, dekat tepi ni muridlah kena tulis kan? Ha, so, yang dekat tepi ni ialah maklumat yang berkaitan dengan objektifnya, kaedahnya. Kemudian tu persoalan C-nya, eh, persoalan A, persoalan kecil A, persoalan kecil B dan persoalan kecil C. Kalau dia tak buat dekat sebelah, dia buat dekat belakang maybe. Ha, itu, itu yang dikatakan sebagai lukisan, okey? So, pembentangan biasa, semua orang tahu konsep pembentangan, okey? Video. Alright, video and then folio ataupun buku scrap juga yang paling popular. Okay, essay. Okay, uh, ini tidak popular untuk saya. Okay, saya tak suka essay. PowerPoint paling juga popular. Okay, public speaking. Okay, dan storyboard. Okay, saya rasa ini yang paling menarik. Yang kebanyakan uh Selepas boleh berbentangan aa, benda ni baru dapat idea Oh kajian kes boleh buat seperti ini eh. Storyboard ni sebenarnya menarik Okay storyboard ni okay, kalau cikgu nak kaji Sama ada cikgu murid boleh guna by hand Dia lukis sendiri atau dia ambil gambar berkaitan dan letak Sehingga dia menjadi satu storyboard Itu pun tak ada masalah Okay, uh, itu pun tak ada masalah Nanti kita tengok beberapa contoh yang saya So, kesimpulan dia untuk uh, laporan tadi Bila budak hantar Bila budak hantar Sama ada dia lukisan ke, dia pembentangan ke Dia video ke, polio Kejap lagi saya tunjuk kenapa dia merah Dia essay ke, dia powerpoint ke Apa pun sekalipun Dia mestilah ada semua benda ni Okay, dia mestilah ada semua benda tu Tak kisahlah dia hantar dalam bentuk apa Okay, so kreativiti cikgu Kalau dia apa tadi saya cakap uh, lukisan Tang mana nak letak uh, penyataan masalah Okay, maybe kat depan ada lukisan So mungkin okay, mungkin kat belakang So pembentangan tak ada masalah lah Kita boleh tampal Video pun tak ada masalah Folio pun saya rasa tak ada isu Okay, alright So itu kandungan laporan Kalau dalam bentuk apa sekalipun Okay, so bentuk ni juga terpulang kalau cikgu kata cikgu bagi penyataan masalah yang sama bagi kelas uh, satu kelas okay? tapi bentuk hasilnya terpulang pun boleh tak ada masalah cikgu nak kata okey kelas ni saya nak tajuk ni macam sesuai uh, penyataan masalah ni macam sesuai lukisan saja semua orang buat lukisan uh, terpulang tak ada masalah okey yang penting bila cikgu hant murid hantar benda ni semua ada Okay. So pertanyaan kajian kes ni tadi ya, lah. ni kenapa dia merah. Okay. Kalau dia folio. Okay. Kalau dia kertas A4 tu kan yang kita buat tu. Okay. Lima halaman. Lima halaman tu cikgu ialah lebih kurang dua, dua muka surat setengah saja. So muka, dua muka surat setengah tu dia memas, merangkumi semua ni. Cikgu rasa panjang mana kalau folio. Kenapa nak kena buat panjang-panjang macam dulu proses awal nak kena ada Itu nak kena ada analisis uh, apa tu, apa sumber tu kerangka nak kena buat Tak perlu, tak perlu cikgu Okay, alright, so ini format-format dia yang cikgu kena tahu Okay, alright, okay Uh, tak perlu binding, tak perlu tak perlu pengenalan, tak perlu isi kandungan, tak perlu uh, yang ya saya sangat bersyukur kerana dia berjaya menyiapkan kajian kita tak payah cikgu. Jangan melankolik sangat lima muka surat ni. Buat letih je nak baca. Okay? Buat letih je nak membaca. So kita nakkan ada perkara ini dalam yang hingga lima muka surat atau lima halaman itu. Alright, okay. Uh, saya tak fikir cikgu boleh tengok sebab ini video. Okay, ah uh, ini contohlah ok tidak lagi saya cuba-cuba tengokkan tu uh, video tu ini contoh okey uh, komik yang atau storyboard ini contoh pamphlet atau brosur okey ha uh, inilah okey storyboard tu contoh ayah uh, form 3 lah yang bab 10 bab 8 tu okey storyboard budak boleh buat yang mana dia nak buat dia buat okey uh, ini folio uh, buku scrap dengan folio okey Uh, okay, habis tentang ni saya ada satu lagi iaitu tentang pentaksiran Okay, so far ada soalan atau tidak? Sebelum saya pergi macam mana nak marking? Macam mana nak menanda? Mana nak menanda? Assalamualaikum Wan Zaniza Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Boleh saya tahu siapa kat itu? Uh, saya Puan Soraya daripada Ipoh Ay, Perak ke? Ya yeah, ya. Yeah. Okey silakan. Saya nak tanya boleh perjelaskan sedikit tentang orang sumber? Okey baik bagus terima kasih Puan Suraya. Tadi saya kata nak terang tak, tak terang. Okey baik orang sumber ni okey uh, biasanya kita dapatkan maklumat tentang sesuatu perkara. Okey ya. Uh, contohlah dalam bab empat tu kita ada tentang Uh, apa tu pasukan yang membantu pembenterasan komunis tu katalah dia cari tentang uh, kata apa tu regiment askar Melayu contoh eh contoh okey alright kalaulah orang sumber tu adalah bekas pasukan tentera ataupun regiment askar Melayu okey itu bolehlah diterima sebagai orang sumber kenapa sebab orang sumber itu mempunyai kredibiliti untuk bercakap tentang perkara yang ditanya sebab dia terlibat secara langsung atau tidak langsung tetapi kalaulah yang ditanya tu ialah pak cik jiran sebelah yang merupakan seorang kakitangan awam lain maybe guru ke maybe uh, apa jurutera JKR ke itu tak boleh walaupun pak cik tu dah usia 60 dan sebagainya so kategori orang sumber ni dia sangat bersifat subjektif bergantung kepada penilaian guru itu sendiri dan sebab tu guru kena tahu murid sedang cari pasal apa sebab tu kalau dari segi umur yang kurang daripada 40 50 ni memang tak boleh lah sebab dia tidak mempunyai kredibiliti untuk bercakap tentang perkara yang sedang ditanya itu yang paling penting apa sumber orang sumber itu perlu ada Okay. Tapi Kalau jika, pula... uh, jika maaf saya, hmm. jika dia berkaitan dengan peristiwa kedalatan tanah air seperti hmm. pencerobohan di Lahad Datu, hmm. uh, boleh tak kita ambil uh, sumber uh, orang yang muda lah, yang macam okay. Dia, uh, okay. Uh, Kalau orang muda sekalipun, adakah dia berada di, ke di uh, per pada peristiwa itu pada hari itu, ketika, ataupun dia sendiri mendapat maklumat bersekadar bacaan? surat khabar, internet, perbualan kawan-kawan walaupun dia juga anggota keselamatan. Maksud saya anggota keselamatan Ah, Itulah saya cakap tadi. Kalau dia tidak berada pun ketika itu, pada tempat itu, dia ketika kejadian itu berlaku di Lahad Datu, dia bertugas maybe di Johor dan sebagainya. Okay? Dia pun ada maklumat berdasarkan pembacaan aa, ah, dari internet, dari surat khabar dan juga perbualan kawan-kawan. Nak, nak tentukan bagaimana. As long, maybe, okay, maybe ada saudara atau abang dia sendiri yang ada kat sana dan dia mendapat sumber yang sangat dekat, ah, bolehlah diterima, bolehlah diterima, okay? waktu saya kata sumber ni uh, sifat dia sangat uh, subjektif, bergantung kepada guru. As long guru boleh menetapkan bahawa sumber itu mempunyai credibility atau wibawa yang cukup ke atas perkara yang sedang ditanya terhadap dia tu. Ha, tu then okey. Sebab tu saya osage kan. Okay, saya tak berapa galakkan uh, murid pergi buat yang tu lah. Ha, bergantung kepada tajuk ya so far sekarang. Okey Puan saya boleh? Uh, boleh. Soalan yang kedua sebab okay. saya first time terlibat dengan kajian kes lah. Hmm. Uh, tentang Wikipedia ya. Apakah rasional yang kita tak benarkan? Boleh perjelaskan? Okay. Okey, tadi saya dah tunjuk dekat kejap. Okey, kenapa dia ni boleh diupdate oleh sesiapa saja? Ha, itu yang saya dipahamkan. Dulu saya pun tanya kenapa eh mana dia tadi. Okey. Dia boleh diupdate oleh sesiapa saja. Ah ha, tu. Okey. Uh, unreliable sources can be highly interesting and insightful. Okay, they lead to valid information for the purpose of research. And however, be sure to verify their data. Uh, sebab tu dia kata uh, Wikipedia kita yang kena verify data tu sebab dia sentiasa diupdate. Dia boleh diupdate bila-bila masa. Uh, dan dia tidak ada satu ketetapan ni apa yang betul. Sebab tu dia tidak diterima, eh, Wikipedia. Sebab sama dengan blog. Blog tu kan ada orang yang update-update tertentu, tapi disebabkan sekarang dah banyak blog yang uh, bersifat rasmi, okay. Uh, so sebab tu dia dah mudah bolehlah diterima dengan uh, pantauan atau keputusan cik uh, guru, okay? Puan Suraya, okay? Okay, terima kasih. Sama. Ada lagi? Saya nak teruskan cara nak menanda. Okey kalau tak ada saya teruskan kepada cara nak menanda. Okey boleh nampak ke slide saya yang baru ni? Tuan-tuan boleh nampak ke? Boleh boleh. Boleh pentaksiran, boleh. Pentaksiran eh. Saya dah tengah cerita pasal ha. pentaksiran. Dua-dua link nampak? Nampak. boleh nampak nampak, nampak. okey terima kasih okey ya ah. so saya pergi dengan cepat juga pasal uh, di bawah pentaksiran dia melibatkan uh, PBD ni okey so ada tiga perkara yang tuan-tuan kena ingat so bila bermula bila kita buat kajian kes ni dia bermula sebaik sahaja kita uh, apa Ber kita bermula sebaik sahaja kita memulakan tugasan okey so kita kena perhatikan benda ni Ya memang kajian kes ni cara semak dia sangat berbeza daripada kita semak uh, apa kerja-kerja uh, bertulis yang lain. Okay right so scoring memang kena by individu. Okay semuanya. Okay dan tiga kaedah lisan, pemahatian dan bertulis. Okay dan di sini uh, ni yang saya cakap tadi tu professional judgement cikgu betul-betul kena ada satu keobjektifan ha, diri sendirilah ada integriti dan sebagainya kalau tak ada uh, kita akan beri markah maya saja. Okey, untuk lisan. Okey, antara lisan ini benda yang kita kena kuasai dalam PBD eh. Saya tak akan pergi fokus yang pasal benda ni. Okey. So antara perkara yang kita boleh buat yang kita akan nampak untuk kajian kes kita, kita akan ada perbincangan. Okey, perbincangan kita itu lisan dia ni, okey. Uh, sekarang dalam tempoh PKP dia akan menjadi menerusi media sosial. Itu perbincangan. Maknanya budak WhatsApp dan telegram dan sebagainya. So pembentangan ini tadi itu uh, ini yang saya kata tadi yang uh, kita ada lapan step untuk form 3 yang yang lain tak digalakkan. Tetapi saya minta kita buat juga tetapi dengan kita adjust supaya dia tidak menambah Uh, masa atau mengambil masa kita yang banyak lah eh pembentangan tu. Okay so kita juga ada soal jawab eh kalau kita boleh uh, jumpa murid. Okay itu lisan eh di mana kita nak nak lihat je nanti tunggu sekejap. Okay so ini juga pemerhatian. Okay apa yang kita perhatikan sikap. Okay cikgu, cikgu ada satu dimensi yang keenam. Cikgu perlu betul-betul perhatikan sikap murid sebab cikgu nak meletak uh, Ahmad ni dapat tipi 6 kenapa Nora dapat tipi 3 kenapa uh, apa tu Ali dapat tipi 2 kenapa so pemerhatian cikgu kena buat memang dalam kajian kes ada unsur-unsur pemerhatian Okay, right. So ini antara hasilnya. Kemudian tu, okay. So pemerhatian biasanya kita boleh gunakan sama ada senarai semak uh, atau anekdot record. Okay, so far ada empat tapi uh, nanti saya tunjuk sekejap sekejap lagi apa yang telah berlaku pada tahun lepas. Okay, so ini juga uh, judgement. Sebab tu saya cakap tadi kalau cikgu fahamlah tujuan atau objektif kurikulum uh, kajian kes tadi tu, cikgu memahamilah hasrat kurikulum tu. Okay, kita bukan nak sekadar murid uh, menjawab apa mengetahui pengetahuan tadi ada empat tadi matlamat ya kan Okay, mengetahui tahu mahir mengetahui apa uh, menguasai nilai dan juga ada kreativiti. Okay, kalau cikgu tak faham uh, ni cikgu susah nak buat uh, professional judgement Okay ya yeah. so ini dia tadi ya yeah. uh, instrumen pentaksiran saya tunjukkan contoh senarai semak okey dan juga catatan anekdot okey uh, tahun 2000 19 kot. Okey, saya diminta untuk try gunakan anecdotal record ini di sekolah. Okey, saya cuba, mujurlah murid yang bermasalah itu tak ramai. So saya cuba, so saya melihat bahawa dia sangat menyukarkan cikgu. Dia remeh. Kadang-kadang kita aa, dapat berita murid bila kita berjalan daripada kelas ke bilik guru tu kita jumpa orang lain atau kita singgah toilet aa, dan sebagainya. Apa yang berlaku tadi kita lupa nak catat. Ah ha, ni antara catatan-catatan lah ni dok, ni dok record ni. Eh budak tu kalau dia beri alasan dan sebagainya kena buat. So saya rasa saya tak cadangkan cikgu buat pun. Tak payah jangan-jangan pening. Saya cuma tunjuk contoh je apa yang pernah saya lakukan. Okay sebab saya uh, buat pilot test masa tu. Okay so jangan buat. Cikgu guna sajalah satu senarai semak Okey, buat jelas seringkas ini, semudah ini. Okey, dengan nama dan kemudian tu tulis tangan. Okey, dekat atas ni saya cuma letak ni JK ialah jadual kerja, objektif kajian, kaedah kajian, and then ABC ni ialah persoalan kecil tu tadi. Kalau dia ada DD lah. Okey, yang ni ialah uh, uh, ke okay apa? Kesimpulan dan cadangan ini ialah rumusan dan juga sumber. Okey L ialah laporan. Okey tarik ni ialah tarik hantar. Okey cikgu buat ni ni cukup. Adakah senarai semak untuk cikgu penuhi uh, uh, aspek pemerhatian ini. Okey cukup dan lah benda ni ke mana-mana dalam tempoh melaksanakan. So kalau dalam tempoh PKP aa uh, setiap kali ada online uh, pegang je lah benda ni. Catatlah. Eh dengan pensil ke apa ini je kita saja yang tahu. Okey. Baik ya. Yeah. So Uh, itu pemerhatian. Okey, kita pergi pentaksiran yang seterusnya bertulis. Ha, ini yang murid buatlah. So, kita kena tengok dan uh, semak. Okey, ini pada peringkat awal. Okey, masa kita masih lagi sedang try and try juga eh belum dapat menguasai. So, dia nampak very worthy. Then, kita boleh lihat. Wah, ini sangat memeningkan kepala kalau empat kelas. Eh, sedangkan objektif kajian case tadi Uh, bukanlah terfokus kepada uh, seperti ini. Okay. Alright. Okay. Now kita tengok kita nak semak bagaimana. Okay. First. Okay. Dimensi pentaksiran. Okay. Atau areas of uh, pentaksiran itu ada enam. Okay. Kita ada satu, ada dua, ada tiga, ada empat, ada lima, ada enam. Okay. Alright, so inilah per perkara yang tuan-tuan kena fokus enam dimensi ni eh, enam dimensi ni Alright, macam mana nak semak Ini muka depan kajian kes yang bila kita nak semak Kita nak beri skor kepada murid Kita nak tentukan dia dapat tahap berapa ini Okay ya, so ini adalah rubrik Okay, contoh katakan saya tadi Saya beri si uh, Aminah TP6 Okey, TP6 dekat sini untuk area mengumpul maklumat, nampak tak? Okey, TP6 skor dia ialah antara 18 ke 16. Bermakna di dalam TP6, Aminah TP6, Ahmad TP6, Ali TP6, uh, apa Sanisah TP6 tapi maybe dia punya skor di sini berbeza. Okay so same goes dengan yang lain-lain dia ada dia punya uh, score sendiri okay So yang ni ialah keseluruhan So bila kita dah total sini katalah sini 18, sini 16, sini 2 dan sebagainya Katalah dia dapat 86 kat sini Okay 86 ni barulah kita tengok dia berada dekat mana 86 Okay 86 berada dekat sini maka dia ialah tipik 6 Itu cara dia Okay, sebab tu kita tak kita tak tengok yang ni, kita tengok yang skor uh, rubrik umum ni dulu dan baru kita beri. Okay, baik kita pergi satu-satu. Okay, dimensi satu. Okay, saya takkan pergi dah, tahap satu, TP satu ni sampai TP enam eh. Saya akan pergi tengah-tengah supaya cikgu nampak. Okay, dimensi yang pertama ialah mengumpul maklumat. Okay, mengumpul maklumat ini adalah perkara yang berkaitan dengan Sumber Okay uh, Berkaitan dengan sumber Buret kalau dia beri tiga sumber Okay Secara umumnya dia boleh dapat tipi tiga So dapat tipi tiga tadi berapa cikgu? Lebih kurang antara tujuh hingga sembilan Kan? Okay antara tujuh hingga sembilan Okay So dia kalau dia kemukakan tiga sumber itu Okay maksud tiga sumber itu ialah Satu buku, satu akhbar, satu jurnal Kalau lima buku kira satu. Sepuluh internet, kira satu. Empat surat khabar, kira satu. Okay, itu jenisnya. So, tiga sumber dan bersesuaian dengan topik. Okay, bersesuaian dengan penyataan masalah dia Then baru kita boleh beri dia yang uh, bawa ini Dan kemudian tu untuk dapat tiga ni juga Dia kena uh, kemukakan kepada kita contoh sumber itu Okay, lampiran sumber itu Muka depan pun tak apa kalau buku tu Ataupun bahagian yang dia berkenaan saja Bukan the whole book, selai atau dua lain saja Dia susun pula tu dia susun, dia letak proper ataupun bila dia tulis dekat bahagian rujukan kalau dia ada dua buku, dia letak buku pertama, buku kedua. Kemudian tu kalau internet, internet alamat laman web URL satu, URL kedua. Okay, then baru kita boleh beri. Okay, kalau kurang daripada tu sama ada nak rapat TP1 atau TP2. Okay untuk dapat tipi 4 5 6 mestilah pelbagai sumber bermakna jika dia beri empat sumber dan ke atas cikgu kena fikir nak letak tipi 4 ke tipi 5 ke tipi 6 nampak tak Okay, nak letak kat mana Okay, so dia kena ada pula dah kemukakan lebih daripada tiga sumber itu dia berada di sesuai dekat mana ni dipercayai dan bersesuaian tak Okay, sumber dia tu kena tak dengan apa tajuknya tu Kemudian tu, uh, dia dapat dari mana dan sebagainya Dan last kali of course lah, boleh uh, dia soheh lah Eh, soheh Ni eh, datang kat sini, pun dia ada uh, dapat TP6 Tiba-tiba cikgu tengok ada satu uh, Wikipedia Dan tak boleh lah, dia tak boleh lah dapat TP6 Sebab kita dah kata dah, tak soheh daripada uh, Wikipedia Right? cikgu tak perlu baca ya eh, cikgu, cikgu kena buka dekat belakang je sekali belakang dapat je uh, murid punya kerja katalah benda ni pergi tengok dulu first dekat yang belakang, dekat rujukan tu eh ambil pen merah kira berapa okey kira berapa alright lepas tu pergi tengok dekat literature review berapa dia buat literature review biasanya kalau literature biasa eh biasa literature review dia tiga rumpa rujukan dia mesti tiga Ataupun kadang-kadang literature review daripada bahan yang sama tapi ada tiga tetapi tak semestinya sumber dia tiga. Cuma biasanya kalau sumber dia tiga, literature review dia pun dia akan dapat tiga. Dia akan memang boleh buat. Okay? So mengumpul maklumat dimensi satu senang kan? Tak payah pun nak kena baca. Sebab tu saya kata tadi apa kegunaannya kita buat kajian kes tu yang panjang berjela-jela. Ya, kita nak tengok sumber ni dulu. Okey, itu dimensi satu kita masih menggunakan bahan murid. Bahan ataupun laporan murid. Okey, dimensi kedua adalah berkaitan dengan okey, merancang. Okey, di bawah merancang sebenarnya, okey, kita fokus kepada kaedah dan juga matlamat ataupun objektif dia jugalah. Okey, so di bawah ini kalau cikgu tengok kaedah, Okey, yang kenapa saya cakap tadi soalan yang hanya menggunakan buku teks tadi kan? Yang saya tunjuk contoh murid saya tadi, cuba perhatikan untuk tahap TP1 ini. Murid itu, okey, mem right, membuat tugasan semata-mata tanpa membuat penyelidikan. Bermakna dia hanya baca buku teks dan kemudian tu dia jawab soalan yang apa yang ditunjukkan tadi. So di mana sumber uh, untuk skor bagi sumber ni dia nak dapat? Sebab tu saya kata tadi bila kita buat persoalan ataupun pernyataan masalah, itu yang kita kata kita kena keluar daripada uh, kongkongan standard pembelajaran supaya kita memberi ruang kepada murid untuk mencari lebih baik lebih banyak sumber sebab dengan mencari sumber itu membantu dia mendapat TP yang lebih baik. Okey? Nampak tak ini eh, ini maksud saya. Okay, so kalau dia buat yang uh, tipi TP6, okay, konteks dunia sebenar. So konsep konteks dunia sebenar tu tadi, itulah dia menjalankan penyelidikan balik kepada maksud kajian kes yang pertama yang saya tunjuk tadi. Yang dekat lima perkara itu. Okey barulah dia ada konteks dunia sebenar. Okey kalau macam pusat puan Suraya tadi maybe dia pergi buat uh, apa tu temu bual okey. Uh, kemudian tu dia pergi ada pemerhatian manalah tahu okey. Alright uh, so itu itu benda yang kita nak tengok. Nampak tak? Kita tak tengok lagi kontennya ni, ni. Kita masih lagi tidak melihat kepada hasil konten dalamnya tu. Okey. Yang pertama tadi kita tengok pada sumber Yang kedua ni kita nak tengok kepada kaedah Ya kaedah dia tadi dia buat cara mana Okey untuk dia dapat tipi 6 atau dia dapat tipi 1 Apa yang membezakannya Begitu juga dengan yang lain Ya matlamat sangat terhad Bilangan apa tu Kaedah dia sikit ataupun hanya satu, Okey yang sangat terhad ni ni tak cukup 3 ke dan sebagainya Maka kita tak bolehlah bagi dia tipi yang sewajarnya Okey Alright, kita pergi kepada uh, contoh Ini uh, ni yang saya tengah bercakap tadi. Okay, yang saya nak tunjukkan dengan cikgu yang saya kata dia tidak ada konteks sebenar. Okay, yang atasnya juga adalah cubaan murid saya untuk membina penyataan masalah sendiri. Perlu cikgu perhatikan. Okay, A, B, C, uh, A dan B ni nampak? Dia ada dekat buku teks, ni pun ada dekat buku teks Yang ni saja, maybe ada dekat sumber lain Itu pun maybe dia boleh buka saja internet dia dah dapat jawapan So di mana cikgu nak beri dia Skor untuk dia Ada konteks dunia sebenar okay. Ataupun yang ini Dekat mana? Tak ada kan? So ha, itulah kita boleh lihat Berdasarkan penyataan masalah saja Kita dah tahu dah Hasil murid ini uh, Sebab tu saya cakap tadi Awak boleh buat Tapi awak tak akan dapat banyak TP6 uh, keseluruhan Sebab dekat atas awal-awal lagi Dia dah tak dapat TP6 Okay? So contoh. Okey ha ni contoh. Okey ni idea spontan tadi. Kalau ada kesilapan saya pun minta maaf, saya pun masih belajar lagi. Okey ni yang contoh form 5. Okey, cikgu cuba tengok eh. Salah satu ciri berdaulat mempunyai sempadan. Penetapan sempadan memudahkan urusan pemerintahan, pentadbiran, pertanian dan pembangunan ekonomi negara, namun tetap ada cabarannya. Okey, cuba cikgu tengok. Cerita pasal sempadan ni bab berapa form 5? Siapa tahu? Kita pasal sempadan ni buat berapa form 5? Siapa tahu? Loh cikgu? Loh? Bab satu. Ah, dia tengah tengok buku ke tu? <laughs> dia pergi men menyemak buku. <laughs> Betul kan? Baik satu kan? Ya, ciri berlatih. negara berdaulat betul? Ya betul ha, Okay so tapi cuba cikgu tengok Okay bila kita dah, kita dah tahu dah Murid dah tahu dah ciri negara berdaulat atau apa Dia pun ada terangkan sedikit pasal masalah, masuk sempadan dan sebagainya Tapi bila kita buat kajian kes kita pergi lebih dalam sikit Dan cuba cikgu tengok yang ini Tentang persekutuan lapat, uh, 96 dengan ini, bab berapa? Sistem persekutuan bab berapa? Siapa boleh cari sistem persekutuan bab berapa? Bab empat. Okey nampak tak? Ah, bab dua pun ada. Okey okeylah. Bolehlah boleh lah kot. Okey ya bab empat saya saya cerita tengok dekat bab empat. Okey nak cuba tengok eh. So yang ini okay, terangkan Okay. Maksud sempadan dari beberapa aspek Okay, tak kisahlah dia dapat dua je kan menurut bahasa ke Lepas tu menurut uh, perlembagaan ke okay. Ataupun dari internet ada apa website mana-mana ke Cukuplah dua At least dia tahu lebih banyak daripada apa yang tercatat daripada buku teks Itu so, satu Baik yang kedua kita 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 silangkan dengan kita modularkan dengan bab ataupun standard kandungan yang seterusnya iaitu dalam bab 4 iaitu persekutuan. Kalau cikgu perhatikan nampak yang B ni sebenarnya okey tak ada ayat pun. Hanya peta saja. Tunjukkan uh, meng, dengan menggunakan peta Tunjukkan sempadan darat dan laut Bagi persetujuan 1896 uh, 48, 57 dan 63 Bermakna dia hanya menunjukkan Okey yang negeri-negeri Melayu bersekutu tu Punya peta Okey kemudian tu 1948 Persetujuan Tanah Melayu uh, Dan 57 Dan kemudian tu 63 Hanya uh, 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 peta yang diatur Kalau ada ni bermakna ada 4 empat, empat peta yang diatur Okey, tapi yang kita nak tengok di mana sempadan. Maknanya murid sudah mula mengetahui kita mula ada sempadan-sempadan itu dia telah berubah. Okey, saya cuba nak letak 1965 tapi saya rasa macam uh, banyak pula. Kalau cikgu nak tambah perstuan 1965 pun tak ada isu. Tak ada isu. Okey, apa yang kurang, apa yang ada. Jadi dari gambar tu budak dah dapat something yang baru dah. Isunya nak belajar sempadan je. Okay, dan kemudian tu yang C. Okay, ini idea sepontan saya. Okay, aa, saya nak mengaitkan ini okay, dengan pentadbiran dan pemerintahan kronologikan satu kes pencerobohan sempadan. Okay, jangan ambil uh, lahat datu je. Ambil lah kisah nelayan-nelayan dari keratan surat khabar, apa kisah kronologi tu cikgu maybe tiga, tiga, tiga tiga kotak ataupun tiga tiga sebelum semasa dan selepas ataupun tidak ataupun mungkin hari, petang, hari pagi petang tengah hari uh, pagi tengah hari petang sorry uh, itu je tapi dia tahu bahawa uh, sempadan negara kita pernah melalui uh, pernah di di apa tu pernah pernah dicerobohi okey dan kemudian dia pun tahu uh, apa tindakan apa tindakan Malaysia ada pe beberapa perkara yang lain lagi Okey. Secara kreatif. Sama ada dia ambil gambar daripada sukat khabar, tampal. Sama ada dia ambil keratan akhbar tu digunting ayat tu letak. Okey. Ataupun dia juga buat cara manalah kreatif tu. Tak ada masalah. Alright. Okey. Dan kemudian tu nilaikan mengapa pembukaan pintu sempadan negara boleh memacu ekonomi. Cikgu kalau yang ni dia beri cikgu dua atau tiga je idea mengapa boleh membantu ekonomi cukup. Kita bukan nak cerita panjang-panjang. Kita cuma nak apa Dapat dia boleh tak uh, keluarkan idea dia sendiri Ya yeah, itu yang kita harap dalam kajian kes ini Okay yang D ni okey saya kebetulan memang tajuk akhbar sebenarnya Ya yeah, tajuk akhbar tu saya terus masuk Right so kalau cikgu perhatikan dengan benda ni nampak macam empat uh, Penyataan mas, uh, persoalan kecil tetapi dia tidak uh, berayat Dia tidak ada ayat okay So te kalau tengok dekat sini ya, ah, berapa banyak semua ni boleh kita ambil. So sumber dekat atas tadi dia dah boleh dapat dah berapa banyak yang sumber ni kan. Sorry. Ah ni. Dia dah boleh dapat dah. dah. Nampak tak? Yang kita kena pandu murid. Yang baik ya. Kalau yang ni hasil dia nanti ya. Eh, uh, saya kena kongsi sedikit eh apa yang telah diamalkan oleh rakan-rakan kita kebanyakan okey selalu kita lihat bahawa uh, boleh tak kita uh, kita bagilah tipi 6 budak dah buat video budak dah buat tiktok budak dah buat uh, something lah like yang berkaitan okey cikgu saya uh, Tuju ada de apa tu Kreativiti oh, dekat situ menggunakan uh, teknologi maklumat pada ketika ini. Tetapi konten dalam video tu dalam TikTok tu, okey kejap lagi saya tunjukkan kelemahan saya sendirilah sebelum ni, okey. Uh, konten dalam TikTok itu macam saya cakap tadilah. Okey dia akan katalah dalam konten video tu atau TikTok tu, ada uh, ni, dia tunjukkanlah uh, video tentang proses pilihan raya, okey latar belakang pilihan raya yang dia ambil daripada buku teks. Kemudian tu uh, kepentingan pilihan raya, apa tu dia begini lah, ada gitulah dan sebagainya. Cikgu tak boleh dapat TP6. Hanya kerana murid itu buat video. Apa bezanya dia murid yang uh, ja, buat video itu dengan budak yang buat folio tetapi dia menjawab soalan ini ataupun dia membuat penyataan masalah. Apa beza dia? Beza dia cuma uh, medium laporan itu dihantar dalam bentuk apa. Tapi sebenarnya dia tidak uh, membuat eksplorasi ataupun penyelidikan secara mendalam seperti yang dihasadkan oleh kajian kes. So, menggunakan aplikasi teknologi media sosial dan sebagainya bagus tetapi dengan syarat dia kena cari pernyataan uh, penyataan masalah yang seperti inilah Okay, so apa yang berlaku dalam seperti ini, yang video, yang pautun Bukan cikgu je dulu masa awal-awal saya pun pernah buat Cikgu sebenarnya menyuruh murid memindahkan uh, apa tu maklumat atau fakta dari buku teks ke dalam bentuk yang berbeza Itu saja. so di mana dia punya Uh, penyelidikan itu berlaku. Tak berlaku kan? So tak layaklah dapat KP6. Lebih baik budak yang buat lukisan tadi uh, tetapi dia mempunyai ada ada aplikasinya, ada apa unsur-unsur penyelidikannya dalam konteks dunianya dan sebagainya. Okay? Okay ya. So kita oh baru masuk dimensi dua. Okay, kita pergi kepada dimensi ketiga. Okay, dimensi ketiga. Okay, Senang kan dia punya memeriksa tak kena baca banyak kan okey pemera pun tak habis okey dimensi yang ketiga ialah aplikasi okey dimensi ketiga ialah aplikasi okey yang ini lagi senang okey dimensi ketiga tak payah pun nak tengok hasil kerja murid dimensi ketiga okey murid hantar ikut masa tengok tu ikut masa ikut masa okey yang membezakan TP3 kurang ikut prosedur lengkap dan kemas tapi tak ikut prosedur bermaksud kalau dia hantar itu maybe tak cukup objektifnya ataupun sepatutnya selepas jadual kerja ialah objektif tapi dia buat jadual kerja kaedah kajian objektif ataupun soalan uh, penyataan masalah dia tu yang persoalan kecil tu C atas B tengah uh, tak susun okay so itu itu sahaja untuk murid dapat aplikasi Okay, kemudian tu kalau yang nak dapat enam, okey, uh, impak tinggi, cikgu boleh decide lah yang ni. Cikgu bila dapat hasil murid, kadang-kadang bila cikgu tengok, kalau video cikgu ter terdiam, cikgu tengok, wow. ah, uh, Wow, cikgu tu Tipin enam lah. Cuma cikgu, cikgu ni impressed. Okay. Okay timbang kilo atau jangan lihat at, macam saya cakap tadi kerana dia kerana dia pasang lagu kerana dia ber TikTok cikgu beri dia tu bukan bukan hasrat kajian K sebenarnya. Okay, so pada saya apa benda ni dengan tarik-tarik, okay, yang kosong-kosong ni bermakna merupa dia dah last sekali dia hantar ke edah kajian, tuk-tuk tu dia hantar dia. Okay, so saya ada catatan. So bermakna, okay, saya, kita tadi kata hantar ikut masa kan? So kita kata semua orang mesti hantar lima hari bulan lima. Tak kisahlah hari, pukul berapa. Okay, tak kisahlah pukul berapa. Okay, katalah 11.59 malam. So, saya tandalah murid yang merah ni. Ni tarikh saya kena, murid kena hantar. Yang merah-merah ni adalah murid yang tak hantar ikut masa. Ah, Then yang ni saya kena fokus sikit lah. Saya nak bagi dia TP berapa. Okay, alright. Nah, nampak ni. Nampak tak? lewat sedikit. Okay, so lewat sedikit tu cikgu tentulah sedikit lewat tu maybe enam, maybe tujuh. Tapi yang ni dah sembilan. Ha. so untuk dimensi aplikasi ni, okay, dimensi aplikasi ni kita tengok balik. Okay, aplikasi ni nampak tak? Okay, dia mungkin dapat tipi satu lah. Dia tak dapat lah tipi enam atau lima. Sebab dia hantar lewat sedikit. Mana tadi? Ha, tu tidak mengikut masa yang ditetapkan. Okay? Alright? So hanya tengok senarai semak saja. Senangkan cikgu menanda dia skema apa pentaksiran dia more kepada budak tu punya benda tu eh so ini saya buat untuk saya fahamkan dengan cikgu okey so kita pergi kepada dimensi yang ke okey yang keempat okey alright okey dimensi yang keempat ialah membuat refleksi bermaksud kita dah tunjuk and then dia buat pembetulan ada tak ada tak perubahan Okey, ada tak perubahan? Okey. Untuk dapat TP3. Okey, dapat TP3, tiga, tiga kali jumpa guru dan berdasarkan pertimbangan profesional. Maksudnya, dia memang jumpa cikgu selalu tapi dia tak tanya pasal kajian kes. Ataupun dia jumpa cikgu kerana masalah lain dan sebagainya. So, tiga kali ini dalam tempoh sekarang, okay, okay, kita termasuklah perbincangan melalui media sosial. Ya, yeah, termasuk. Okey so bila dah cikgu terangkan itu dia ada perubahan kepada hasil kerja dia dan cikgu decide lah nak bagi dia TP berapa. Okey sekali lagi kita tak tengok laporan kita tengok catatan atau apa saja yang boleh menyebabkan kita tahu bahawa dia sudah jumpa. Okey kalau yang ni masih boleh pakai senarai semak satu. Okey right yang kedua, okey, cara nak dapat tahu tiga kali atau tidak, okey, itulah gunanya jadual kerja. Okey, yang murid kena buat. Nampak tak? Okey, ya. So, kalau yang ni cikgu tengok, saya bolkan yang ni tiga ni, okey, saya minta murid tulis. Setiap kali dia berhubung dengan saya melalui WhatsApp, okey, kemudian tu dia tanya dan dia tunjuk balik dengan saya hasil kerja dia, okey, dia tulis kat dalam situ. Sebab saya nak kata nanti dekat bahagian tanda tangan yang ini saya akan tanda tangan lah. So saya tahu lepas tu saya akan tulis tiga kali atau empat kali dan sebagainya. Okay so ini yang saya kata tadi tulis tarikh uh, kita rujuk atau murid berhubung dengan kita. Sebab ini dengan hanya berhubung dan membuat refleksi atau pem pembetulan atas uh, apa hasil kerja kita murid dapat tipi 6 cikgu. Senangnya nak dapatkan, nak bantu murid sebenarnya. Bukan hasil kerja tu yang lebih. Okay. So bilangan perkara dalam jadual kerja ni tak kisahlah cikgu nak buat 10 ke 12 ke dan sebagainya. Tak ada masalah. Eh tak ada ketetapan. Okay. Cuma yang ini cikgu buat contoh. Okay, uh, cikgu kena pastikan murid buat. Jadual kerja ini dikira nak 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 beri skor ini. Okay ya, eh? saya tunjuk contoh. Ini uh, beberapa contoh lah yang uh, murid saya. Okay, so ini yang tahun lepas. Okay, ini yang ada tarikh-tarikh. Okay, murid tanya dengan di, saya, saya respon balik. Okay, so yang ini yang tahun lepas. Sama, kalau dia panjang, saya akan tunjuk pakai voice note. Tak kisahlah yang penting ada respon. So murid akan catat berdasarkan tarikh-tarikh ini. Bukan cikgu. Kita ada tiga kelas. 90 orang kita tak mampu. So murid je akan catat. Okay, so yang susahnya kita ialah, ya, bagi pihak kita yang sebagai guru, kita kena save nombor telefon ni. Ha, itu memang saya tak boleh elak, tapi itu cara saya lah sebagai orang tua, makcik-makcik, saya kena save. Okay, orang lain saya tak tahu. Okay, baik ya, so itu, itu cara saya. Okay, ya, cara saya mengatasi masalah budak yang aa, nak dapatkan TP6 bagi dimensi membuat, refleksi. Okay. So, more, so uh, kalau yang nak dapat tipi 4 tu melebihi tiga kali lah. Uh, then baru kalau dah lima, enam lagi cantik lah kan. Nak boleh senang lah nak dapat. Okay, kita pergi kepada uh, komunikasi. Uh, ni yang saya kata ada masalah ni. Okay ya. Uh. So, dalam uh, pasal cakap tadi tingkatan empat, lima, pembentangan itu tak wajib. Tapi dalam dimensi pentaksiran adanya uh, pentaksiran kategori komunikasi iaitu pembentangan. So uh, suka tak suka kena buat ataupun kalau dulu masa saya belum uh, apa pick up lagi saya uh, berkomunikasi dengan murid uh, lisan jumpa tanya soalan untuk membolehkan saya nampak uh, dia faham tidak ataupun memang dia buat sendiri atau tidak tugasan dia. Okey. So komunikasi ni more kepada yang saya tunjuk tadi uh, secara lisan kan yang PB, PBD secara lisan tadi iaitu melalui pembentangan soalan lisan atau soal jawab. Okey, so bagaimana? Okey, nak dapatkan TP3 ni berkomunikasi dengan idea yang melengkap dan menepati tugasan. Okey, bermakna dia kena terangkan kajian kes dia. So, Again, kita tak perlu buat panjang-panjang Murid nak kena terangkan benda tu dalam konsep yang sedikit So kalau dia adalah Again eh saya tunjuk Kalau dia masih bersifat hanya berdasarkan buku teks Cikgu tak boring ke nak dengar 90 orang bercerita benda yang sama Dengan gaya yang berbeza Okay, tapi kalau kita pergi in depth Contoh macam soalan yang pasal sempadan tadi Eh budak ni buat begini, buat ini Kan kita pun dapat knowledge yang lebih bukan ke itu jauh lebih menarik Okay alright so ini okay so ya yeah. komunikasi ni apabila kalau budak bentang ada dua ni saya uh, tidak berapa memberatkan Okay, sebab dalam keadaan kita sekarang okay. Kalau dia boleh, dia bercakap and then ada powerpoint And then dia bercakap, dia menunjukkan bahan yang dia Contohlah kata-dia kata ni buku yang dia rujuk ataupun bahan internet yang dia rujuk Saya sudah kira dia sebagai adanya uh, dua kaedah penyampaian Atau kalau dia berkata dia menggunakan phone ke dia menggunakan apa Apple ke apalah yang berkaitan ada benda maujud daripada dia Saya terima dia sebagai uh, adanya kaedah-kaedah yang tertentu Okay bagaimana saya selesaikan masalah komunikasi ini dalam uh, Suasana sekarang Okay saya minta budak rakam atau uh, mesti uh, menunjukkan muka dia ketika dia menunjukkan pembentangan itu Okay, menggunakan fon cengit ke itu tak ada isu yang penting saya boleh lihat mata dia saya boleh lihat mulut dia dan saya boleh lihat uh, muka dia Okay, macam tuan-tuan boleh tengok saya kan, tangan saya suka bergerak kan. Aa, lebih kurang macam itulah. So ini antara contoh ya. Eh. Ada murid yang hanya tampal dekat dinding rumah. Aa, macam ni pun dia tampal. Okay, yang ni dia aa, letak aa, teks tu pada skrin. Saya tak tahu macam mana dia buat pun. Okay, yang ni hanya menggunakan powerpoint dan dia letak gambar dia dekat atas. Yang ni pun sama dia pakai phone. Sebab tu cikgu tengok dia sengit-sengit. Okey saya tak ada isu yang sengit tu dengan saya tak ada isu. Yang penting saya nampak murid saya bercakap tentang apa yang dia sedang buat. Itu cara saya. So kemudian tu bila dia buat dalam video yang saya tetapkan tidak lebih daripada 5 minit dan dia hantar melalui email saya boleh meriskor melihat benda tu pada masa yang sangat selesa. Okey. Kecuali ada satu dua murid yang betul-betul uh, request eh dia request saya uh, request cikgu saya nak ber Google Meet dengan cikgu dan seorang lagi cikgu saya nak ber video uh, video call WhatsApp video call. Okey saya terima. Okey kalau semua nak pergi berdepan macam tu otak. Oh Jadi bila budak murid, murid buat macam ni dia menyelesaikan masalah nak beri skor uh, kategori berkomunikasi. Okay, so kalau dia pakai lukisan ke atau dia pakai apa tadi komik ke Okay, dia rakam je tapi dia bercerita balik Dia bercerita balik So dalam cerita tu semua kena ada lah Daripada penyataan masalah sampai rujukan Okay dan last sekali cikgu Totally tak tengok apa-apa Totally kena menggunakan senarai semak Totally kena tengok daripada asal sebab nak beri uh, skor dimensi etika dan kerohanian ini okey cikgu kena kenal murid cikgu bermaksud tengok ah okey uh, nilai etika yang terhad kurang memuaskan memuaskan bersungguh-sungguh Tipi 5 baik dan tipi 6 cemerlang mana ada pakai ni mana ada pakai hasil laporan murid tak ada cikgu kita betul-betul menggunakan PBD kaedah pemerhatian tu daripada awal lagi kita dah buat right So di mana yang saya suka nak tanya kenapa masih nak buat kerangka awal uh, apa tu projek proses awal dan sebagainya tak ada cikgu benda tu sangat sangat senang sangat sangat senang okey baik okey uh, yang ini okey uh, bagaimana saya buat saya tunjuk contoh dengan cikgu eh okay bagaimana saya dah boleh detect murid saya yang bakal dapat TP6 okey saya akan cuba pantau dia okey saya beri taklimat tu 10 Mac Okay, 10 Mac tu budak ni dah start bertanya Walaupun salah ha, Ini effort dia ha, So saya dah nampak ni Samuel ni akan boleh dapat tipi 6 dengan bimbingan So same goes dengan webzine ni Okay, dia terus dah hantar tadi Okay, dan dia boleh uh, tanya dengan saya Nak buat penyataan masalah semua ni Okay, alright Okay, ha, itu cara saya lah saya tunjuk. Sebab tu saya dapat je saya terus savekan nombor dia. Begini jadi saya tahu. So ini antara saya tunjuk contoh lah murid yang bakal saya boleh beri. Sebab sangat cepat. Maknanya dia mendengar dengan baik. Ha, di sini kita dah tahu dah dia mendengar dengan baik dalam uh, taklimat itu. Sebab tu dia boleh come out dengan idea. Nampak kan? Okay, so itu itulah yang maybe penatkan sikit tapi saya rasa uh, itu uh, memahirkan kita dalam PBD. Okay cikgu? Okay ya, yeah. so saya rasa yang last sekali okay, saya semua nak bagi tahu dekat cikgu kesimpulan dia sebenarnya daripada uh, enam dimensi ni okay, yang betul-betul kita tengok kepada uh, hasil laporan hanya dua saja. Okay, yang betul-betul kita tengok pada laporan dua saja. Yang lain kita sama ada secara lisan ataupun secara pemahatian. So again saya cakap sebab tu kita tak perlu buat uh, yang hanya berdasarkan buku teks, faktor, kesan, apakah syarat, jelaskan itu bukan. Okay, dan dia kalau dia buat uh, dalam bentuk folio, dia tak perlu panjang-panjang. Sebab kita bukan nak baca the whole benda tu. Kita more kepada effort murid itu. Eh ke dalam uh, Ini dan sebagainya Okay cikgu Habis yang Kedua-dua part Okay ada soalan Ada soalan Dah pukul 10 dah ni Jam tengah Okay ada soalan Kak Ita mana Dah hilang dah Kak Ita Okay ada soalan cikgu Assalamualaikum Waalaikumsalam Saya Saya Hmm. Okay terus-terus cikgu Okay saya nak tanya uh, yang bahagian sumber surat khabar tadi hmm. Okay kalau dia merujuk kepada page uh, surat khabar online Contoh berita harian online hmm. Itu kategori internet ataupun kategori surat khabar Kategori internet Sebab okay. kategori surat khabar dia mestilah dalam bentuk surat khabar itu Surat khabar online is internet Okay baik terima kasih Sama ada lagi Ada lagi ke Ada lagi ke tak cikgu Okey, cik Kak Ita tadi dia kata uh, Siapa resen tu tak, tak nampak lah Okey kita uh, tadi kata nak tengok benda ala ni saya saya tak tahu apa yang uh, dia tak faham sebenarnya cikgu nampak ke borang transit ni tak ada betul belum tak ada ha tak ada tak ada tak, ada. Okay, tak, tak nampak eh okey kalau tak yeah. nampak saya kena stop presenting sekejap supaya saya boleh share balik Aduh, kat manalah lah pula budak lah ni Okay, sekejap hmm. Nampak ke? Tak Gelap Eish. Gelap glitter Awak eh? Ya lah, tak boleh Tak nampak, tadi keluar Tadi ada nampak sekejap itulah saya pun tak kejap saya try, saya try lagi sekali saya try lagi sekali hmm eh uh, ha huh. mana nampak ke tak, Zah, tak nampak. Ha? Ah? Oh, tak nampak, nampak, tak nampak. Tak. Tak, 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 nampak. Okey, nampak dah? Okey, tak. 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 Ay. Ay. Okay, saya, tak tahu kenapa saya, saya tak tahu kenapa saya. Okay, saya tak boleh Ay, share saya share. Tak pula. boleh share pula. Cuba present sekali lagi Zah, present. Okay, sekejap. Dalam. Sabar ya. Makan koci, makan walaf, Zah. Kau Alhamdulillah oh Mana saya punya drive ni? Tak jumpa lah Kenapa dia tak keluar? Saya tak tahulah kenapa dia tak boleh keluar Tak boleh keluar pula dia Eh uh, ha dia mana nak tunjuk dah tak boleh keluar ni? Ya Hmm Lalu ya, okey je? Itulah pasal yang ni je pula yang tak boleh keluarnya Yang lain okey pula okay, sekali lagi Tadi keluar sekejap, hilang Hmm. Tak boleh lah dia tak nampak dia tak boleh baca. Okey, tak apalah. borang transit ni tak apalah tak boleh nak buat. Okey ke? Keluar tak? Tak. Hmm, tak boleh lah. Tak boleh lah, tak nampak. Tak nampak dia tak boleh keluar. Okey, ah. Uh. Ah, uh, saya dah share dah sebenarnya. Okey, saya cuba tunjuk one last. Okay Okay, yang ni nampak ke? Hmm, okay, ada, nampak. ada, ada, ada Ada, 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 Okay, yang okay, nampak dah ni dah yang nampak dah mana? Dah tak nampak Eh, nampak pula Yang lah. lagi, tak nampak, nampak. Hitam, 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 Tadi nampak, tak nampak, nampak, ya. Eh, kejap eh? Tak ni tak kenapa apalah mak cik ni tiba-tiba malam ni dia tak mau keluar pula. Okay, yang ni Oh, ah, yang ni dia tak nak keluar lah. Saya dah Kak Zah cuba Kak Zah share whole, whole screen tu Jangan guna tab ke window Your entire okay. screen ah. Alright sekali lagi Thank you Ada je adik technician saya ni Okay, stop presenting. Saya share uh, entire screen eh. Haa, cubalah. Entire langsung screen langsung. lagi tak ada apa-apa. Benda ni je. Ha? tak ada juga. Hmm. Tak stop lagi ni. Hmm. Sekejap. Stop. Okay, sebab pakai dua screen kan. Kejap eh. Entire screen. Lah. Tak ada. Entire screen ialah mid kita ni. Kalau aku ambil present daripada laptop aku boleh yang kau share tu? Haa, ah, so, Saya Saya aku buat. Ja, nah. kan Tiba-tiba jauh makcik-makcik ni dah ujung tak reti pula Tak jadi pula nak share Boleh tak? Ya yep. Ni, nampak tak? Tak share lagi? Okay, nampak-nampak Kita akan nampak? share satu je lah Link lagi satu tak share lah, tak dapat lah share Yang ada ni borang transit je lah Okey, engkau ah, cerita orang dulu lah. Cerita orang tasik. Nampak, nampak ke semua orang nampak? Tak. Ini satu lagi tak nampak lah. Nampak, lah. Nampak, nampak. Sekarang kat satu ke orang tasik. Ha, transit tiga satu, tingkatan satu, tingkatan dua. Nampak tak? Okey, uh, sikit. link dua tak nampak. Oh, Linda Linda tak kena, nampak? link dua tak nampak? Kena, Ita kena masuk link dua. kita kena present uh, sama juga kat sini. Oh, ya ke? Okey dah tak apa. Uh, sebenarnya nak tahu pasal apa je pasal borang transit ni. Okey tak apa uh, lah. Terang saja. Terang Okey ya. Ah. Now dengar eh. Uh, BPK kata tak ada borang transit ni. Yang ada ialah tempek pelapuran tu saja. Okey tak boleh tak uh, besarkan sikit tak nampak besarkan uh, okay. merah-merah tu ah okay okay, okay. Untuk, uh, keperluan untuk BPK tak ada bila ada BPK kita hanya hantar dua kali setahun eh, kita kena isi dua kali setahun yang pertengahan dan akhir tahun okay itu je benda yang kita kena hantar yang dalam BPK punya template kita cuma ada tipe tajuk yang kuning ni ah, tajuk yang kuning ni sahaja Okay, so dalam template ni, dalam tapak ni saya dah baiki daripada Adi Cikgu Adi, saya dah letakkan uh, yang merah tu ialah standard kandungan Dan yang hijau tu ialah bab Kenapa? Saya nak tuan-tuan semua jelas bahawa kita hanya akan mengisi tapak ini Ataupun template ini uh, selepas kita habis satu SK Bermakna kalau SK-12 Okay, kita dah habis bab satu baru kita boleh beri tipi atau tahap uh, pen, Apa tahap penguasaan pada murid Begitu juga dengan uh, yang lain So same goes here untuk uh, bab dua bab tiga Sebab ada cikgu tak tahu pun tak jelas pun bahawa Ada setengah standard kandungan tu dia satu uh, standard kandungan Contoh dia ni dua belas eh dua belas dua dan dua belas tiga ni Satu standard kandungan ni standard dua belas ni Dia terdiri daripada bab yang berbeza sebab tu saya letakkan dia begini So nanti Okay borang transit ni ikut keperluan sekolah masing-masing Bukan atas arahan KPM, tolong jelas yang tu K KPM tak alahkan Ya kita nak buat untuk rujukan kita atau ada keperluan sekolah ke dan sebagainya itu boleh buat Bermakna dia bukan wajib ataupun uh, kena buat pada setiap orang, tak ada Okay Terpulang kepada sekolah So cuma saya dah buat begini Untuk permudahkan kita lah Permudahkan kita Dan kita masukkan juga kajian K Sebab dia wajib buat sekali kan Maka kita letak So dalam uh, file ini Ada form 1 sampai form 5 Cikgu boleh ambil Nanti uh, Cikgu Ita, uh, Hanita akan share lagi sekali hmm, InsyaAllah Okay Alright, okay Habis yang tu Ita, kejap eh Saya okay. masih lagi nak cuba uh, Tunjukkan Coba. Nah, okay, dah okey dah eh masih lagi aa uh, uh, dah ni tutup eh Tutup eh ya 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 ya, ya. okey okay, saya okay. masih lagi nak tunjuk satu contoh a uh, kenapa dia tak boleh buka saya pun tak tahulah okey saya try kalau tak boleh uh, tak nilah okey saya cuba yang ni elah okay, saya nak cuba mana saya punya mid Hmm. Tak boleh. Kalau share nanti Telegram tak aku, tak ada. Tak ada share. nampaklah saya tak boleh keluar. Kenapa saya tak tahu? Okey, nampak tak yang ni? Tak. Ha, ah, jap, boleh. ah, ha, ada. Nampak apa? Nampak folder-folder. Tak nampak ni contoh tiga jadual kerja ni. Ada folder sekarang. Tak tampak kajian ke kes, tak tampak kajian ke kes. Ada folder. Ah, ha, ha. folder tak boleh lah. Dia tak boleh. Dia, saya nak tunjuk yang bawah ni ni, yang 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 word ni. Saya tak tahu kenapa dia tak keluar. Cuba send kat aku. Tak telegram nak keluar ni kejap. <tuh> Kenapalah saya tak boleh si tiba Okay, saya cuma nak tunjukkan yang ada satu contoh murid lah yang telah di scan. Okay, Ah, uh, uh, stress pula tak dapat buat ni. Send lah kat telegram aku. Okay, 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 okay. kejap. Sementara tunggu sen-sen ni dah habis semua Dah malam pukul 10 masuk tidur ni Kejap Okay kalau boleh Ita bukakan kejap Dah send Dah sen dah? Dah sen dah? Okay saya dah sen dah Sekejap. Let's stop presenting dulu yang ni. Try tap okay. yang tu word tu. Buka yang bawah sekali. Contoh tiga. Okey sekejap sekejap ah. eh. Sekejap buka dulu. Okey uh, Puan Zaniza sekejap sebab link satu ada tinggal tujuh puluh tiga sebab hmm. dia tak nampak dekat link dua. Minta uh, minta cikgu-cikgu masuk link satu. Okey. Okey. Okey cikgu masuk link satu, okay, link. Ah, okay. Okay, masuk ah. satu sekejap eh. Ah. Minta kita kita uh, bagi kat link, uh, link okay. satu. Okey Rita kena masuk link dua baru dia, dia boleh nampak dua-dua hmm. Tak link, link satu tak nampak Ya, sekejap eh. Boleh tak? Ha, ah, sekejap, boleh dia baru siap download sekejap eh, okey Kenapa saya tak boleh share? Saya pelik. Tadi dah try dah. Kenapa okay, tak? Ni ke? Belum. ni ke Nampak ke? Okey. Ah ya ya. Okey, bawa okay. bawa sekali, bawa sekali. Yang contoh oh. tiga. Okey, Ita, sekejap. Ita bagi Ita masuk kat link tiga. Link dua, link dua. Okey, ah, okey, link tiga. Okey, Ita, Ita bawa uh, atas sikit. Okey. Okey, daripada contoh, okay, okey, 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 okey. Okey, okay, besarkan sikit. Besarkan okay, so, kejap eh. Okey, uh, cikgu-cikgu daripada uh, room 2 masuk link uh, room 1 lah. Siapa Aa. yang masih lagi nak join nak tengok. Ni, betul ke kan? ni ke? Yang ni ke? Okey. Okay. Okay. Dah ke sebab link link dua dah masuk dah. Siang cikgu. Hmm. Mm masih dah ke? Cikgu dah masuk dah link satu. Sorry ya ah, cikgu, minta maaf banyak. Tiba-tiba pula saya padahal saya dah ready daripada tadi. Apa? Okey, uh, Pida uh, Fida, pas balik link satu. Okey. Masuk dekat hot tip balik. Baik. Jap, jap, jap. John tu kan, yang John tu kan. Okey, masuk link satu. Saya dah masuk balik dekat hot tips. Okey, hmm. oh. ada. Hmm. Okey, dah. Okey, dah ke? Sudah dah ke? Okey. Jap. Eh, okay, cikgu dekat link sekejap. 2, masuk dekat link 1. Eh. Okay. Okey tak apa yang, ni sikit je cuma nak tunjuk contoh je ni hasil kerja murid dulu lah Okey dan saya sebenarnya pun. nak tunjuk video juga sebenarnya ni Okey baik okey baik saya pergi dengan cepat eh dah almost dah apa dah ini Okey ini adalah contoh hasil murid dulu dalam bentuk powerpoint Okey bermakna okey uh, dan ini saya juga tunjuk contoh adalah murid yang kelas belakang ujung lah Aye, uh, hujung sikit okey ya. Yeah. so ini jadual kerja dia dalam bentuk kita bergerakkan dia ah, aku nak gerak tak boleh mana ha, ha, ha. okay, okey ni adalah powerpoint okey ni objektif nampak tak okey dan lagi teruskan uh, okey ini kaedah okey dalam satu slide saja and then okey ini soal persoalan, persoalan a persoalan a persoalan kecil a okey okay. okay. Uh, sambung a and then okey ni okey stop kat B. Okey, ah uh, ini persoalan kecil B. Cikgu so, hmm. nampak tak? hanya pasal kad kenalan saja belajar pasal bagaimana kerajaan mengatasi ancaman komunis memperkenalkan sistem pendaftaran kebangsaan murid dapat lebih in depth dia mengetahui bahawa bentuk kad yang pertama tu macam mana dan bentuk kad yang terkini tu bagaimana ini yang kita kata kita nak budak cari more lebih kepada itu Aa, dan dia juga akhirnya mengetahui Bahawa kat pendalaman kertas ni Nombor 00001 Adalah kepunyaan Tunku Abdul Rahman okay, Benda yang tak ada dalam buku teks Yang ada ialah pengendalian Sistem pendaftaran kebangsaan Ni yang kita kata kita nak Adanya unsur kronologi, adanya unsur kajian Mendalam aa tak tak susah mana pun ya nak debat yeah. okey dia tak perlu apa-apa Izza eh buat penerangan dia macam ni je eh okey okey tak faham. perlu ingat kita bukannya nak jawab periksa soalan periksa akan ada dalam exam Kajang kes bukan nak menjawab soalan seperti peperiksaan hmm. tu kita kena ingat okey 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 okay, teruskan Nita okey okey ah ha, ini tampak lepas tu apa aplikasi dia Aplikasi dia, dia guna IC dia sendiri Dan dia kena tunjukkan dengan saya Apa yang ada dalam IC dia sendiri aa, Ada setengah murid yang baru tahu Oh 04 ialah negeri, tempat kelahiran aa, Belakang kalau ganjil ialah aa, perempuan aa, Lelaki, kalau genap ialah perempuan okay? Ini adalah maklumat-maklumat tambahan Yang dikaji secara mendalam Tentang topik yang ada dalam buku teks itu itu maksud saya. Nampak? Itulah aplikasi dia. Kalau begini budak boleh buat then kita tengok terus je. Okey terus kita, Okey teruskan. Okey ah, okay. ha, ini juga maklumat baru. Oh polis lain. Askar lain. Nampak tak? Something yang tak perlu pun nak kena banyak. Dan murid ni dia tambah lagi info tentang kad pengenalan. Teruskan kita. Okay, Info, info okay. tentang kad pengenalan. Barulah mereka tahu kad pengenalan tu kenapa dia penting. Jaga, kena jaga dan sebagainya. Okay teruskan. Okay, ha, then rumusan barulah tahu. Okay, ha, maybe bahan cuma susah sikit lah sumber rujukan. Okay tak, terima kasih kejap eh. Kalau okay. masih ada sudi nak tengok, saya cuba tunjuk uh, video. Ni habis eh, ni habis eh. Okay, okay dah, dah, dah. Okay, okay. dah habis. Tutup. Ha? Okay, yeah. saya tunjuk video. Uh, kalau masih siapa yang sudi nak tengok, okey. Okay, saya tunjuk, okey. Okey, cikgu tengok eh. Ini antara yang tak berapa jadilah. Okey, saya tak akan tengokkan, tunjukkan habis. Okey ya. Eh. So, cikgu tengok eh. Kalau macam ni. Dia hanya memindahkan maklumat daripada internet ke dalam bentuk video. Di mana kita nak bagi dia TV6? Nampak tak? Okey, kalau tak ada suara tu saya minta maaf lah. Ya. Yeah. Okey ya. Eh. So, kita pergi tengok yang lain pula. Okey. Ada saya nak cari Amar ni. Ada tak Amar? Okey, Pun sama. Ini dia bukan dalam bentuk video lah. Ini semua daripada internet. Ini antara kelemahan saya masa peringkat awal. Nampak? Eh, budak hanya pindahkan saja. Tak nampak, nampak lah Puan. Ha? Tak nampak, nampak videonya. Cikgu kena cari lama-lama Kak Zaniza tu. Dia ada dua. Ha, salah satu tu cikgu pink kan? Baru nampak. Tak nampak Ada ada nampak cuma Kita kena cari nama Cikgu Zaniza ada dua yang mana Presentation tu kita pink kan Hmm Sekejap eh saya start balik tadi Kat mana Hmm <tuk> Nampak ke? Nampak ke? Nampak, nampak. pak boleh, boleh. Nampak. nampak. nampak uh, boleh, boleh. okey, boleh. Mana saya nak mencari benda Allah tu pun tak jumpa. Okey. Nampak, nampak, nampak. Okey. So, ini je lah. Macam yang saya cakap tadi lah. Ha, ni ada suara dan sebagainya. Okey. Right? Ni tak nak lah yang tu. Ha. Tak kisahlah apa-apa pun tapi hanya memindahkan Hanya memindahkan ha. Okay Okay itu itu maksud saya eh Itu mak maksud saya walaupun video dia hanya pindah maklumat saja So dia tak ada unsur-unsur tipi enam Okay kita try tengok yang form 3 punya Haa uh mana nak patah balik Okay saya nak tunjuk sikit lagi supaya cikgu nampak Mana murid form 3, form 3, form 3 Okay sorry silap Okay eh Ah, ah okay, ini salah satu cara Nampak ke? Nampak, okey. Okey. Ah. <laughs> okey ya, eh. so kita pergi contoh yang lain. Ah ha, ni macam-macam cara lah. Ni yang ni ni semua try. Kejap saya cari satu murid. Ah ha, ni pun antara yang okey dia pakai uh, pakai kertas tak semestinya dia pakai powerpoint okey okey semua buat dekat rumah sekejap saya tunjukkan seorang lagi ni mana dia budak ni okey ha uh, ni yang tadi nampak tak ni dia pakai powerpoint saja saya sebenarnya saya pun tak reti nak buat tapi uh. Hmm. Alright, okay ya. Ini pun sama. Ada muka. Ha, ni ha, Syarvin tadi. Cikgu kalau tengok. Okay, dia pakai tulis, dia tampal. Hmm. Alright, okay cikgu. Okay, takat tu yang saya boleh tunjuk lah kecuali yang apa tu tadi powerpoint ada video. Okay, saya balik-balik tadi saya menyelesaikan masalah saya untuk uh, dimensi komunikasi. Murid saya mesti munculkan muka dia uh, nampak dalam bentuk itu. Jadi uh, saya senang nak bagi skop untuk dimensi uh, komunikasi. Okay cikgu, habis. Kalau ada soalan bolehlah uh, bolehlah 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 tanya kalau ada lah. Okey Zani ada satu cikgu tanya Liza. Okey. Kalau pelajar tak mampu nak buat sendiri penyataan masalah, cikgu boleh tolong buat ke? Okey ya. Tadi saya dah sebut dah awal-awal saya dah sebut. Okey ya. kalau ikut asal uh, kementerian minta setiap murid seorang buat sendirilah. Okey, macam saya kata tadilah kita cikgu pun tak berjaya kan tak berjaya nak nak buat. Okay, saya pun ambil masa sampailah nak kata mahir sangat pun taklah. Cuma bila dah dah mula kuasa itu dia datanglah idea dia. Okay, so apa penyelesaiannya buat saya takat ini ya kami buat satu skor, satu kelas satu. Kami yang beri. Kami yang beri. Bukan budak yang buat. Tapi kalau macam saya tadi saya dah tunjukkan murid saya dia faham. Okay, bila saya terang tu dia mula memahami cuma bila dia datang bawa tadi uh, benda tu masih lagi bersifat uh, merujuk kepada buku teks saya akan baiki. Uh, itu je lebih baik. Sebab saya kata murid-murid seperti ni dia ada potensi dia untuk dapat TP6 tu sangat tinggi. Ha, uh, sebab dia ada effort nak buat. So bagi yang lain saya akan beri uh, apa penyataan masalahnya. Okay saya baru je siap untuk tiga kelas. So tiga kelas uh, penyataan masalah yang berbeza lah. Okay, so itu status dia. Pakai satu kelas, satu penyataan masalah cikgu. Jangan satu sekolah sama. Tolonglah. Hmm. Okay, okay, so, okay. untuk, untuk saya, saya uh, saya tak dapat nak dapat semua lagi. Memang belum tak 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 ada, tak ada masa nak pergi setiap bab. Memang tak ada masa nak pergi setiap bab lagi. Right, ada lagi soalan cikgu? Ada dekat chat? Ke ada apa-apa? Okay, nanti aku tengok dekat chat tak ada. Nak minta tolong nanti recording hantar dalam grup ya. Nak dengar semula. Siapa tu? Hamba <laughs> tu. Habinda lah, Habinda. Ah, Habinda lah tu. Okey, insya-Allah. Okay. Boleh Kak Zah pakai lawa dan merah dah hari ni tu. Okey, ada soalan aku. lagi, cikgu. <laughs> Okey, saya sangat-sangat berharap perkongsian saya memberi makna, memberi manfaat kepada cikgu. Saya rasa lama sangat dah semua orang tak berapa clear pasal kajang kes ni. Ni ada satu Liza, penyataan masalah boleh daripada mana-mana topik ke? Boleh lah kan. Okay. Atas, penyataan ha. masalah tadi, uh, prinsip dia cikgu kena pegang, murid dah belajar. Ya. Yeah. Murid dah belajar. Bermakna kalau kita form 4 sekarang kita dah sampai bab sampai 4. Bab berapa? Bermakna okay. penyataan masalah tu boleh antara bab 1 sampai bab 4 lah ya dia mana mesti topik tahun eh? semasa kalau murid tu form 4 form 4 lah kalau dia form 5 dia topik form 5 saja macam tu juga form 1 form 2 form 3 ha. ah sama sama okey sama je okey ha. okey So saya oh, akan oh, dah tak. mula cik. Kenapa saya guna kejap ya Nick uh, Sebab saya nak selesaikan cuti sekolah ni Murid selesaikan masa cuti sekolah Dan masa cuti sekolah kita maybe komitmen dekat sekolah kurang Jadi kita boleh layan dekat WhatsApp Okay kalau tak ada nanti kita dapat tengok WhatsApp dia Dia berjaga tengah malam murid kita ni Siang dia tidur uh, Nanti dia tulis tengah malam kita reply siang So ambil masa sampai 12 jam gap tu Okay so saya punya planning sekarang Buka sekolah April semua dah hantar Kecualilah ha, Kecuali lah ada yang degil-degil tu ha, Itu biasa lah tu Okay Nick silakan uh, Nick ni sekadar, ha. uh, Macam ni ya, Saya tertarik dengan ni Tajuk mesti yang dah diajar kan hmm. Okay uh, Boleh tak kita lompat tajuk Maksud? maksudnya macam ni Kalau, kalau saya tak tak silap lah semasa form 3 dulu uh, Tajuk uh, depan, contoh tajuk 9lah contoh. Hmm. Kita ajar dulu. Ajar dulu. Ajar, ha. dulu. ajar dulu awalkan sebab mungkin tajuk uh, ataupun banyak benda yang boleh-boleh dibuat kajian kajian kes berkaitan dengan tajuk tersebut Ya. Yeah. Contohnya. Ha. Boleh tak Maksudnya macam tu? bab 8. Tak ada ha. bab 9 form 3. Ha jadi kita ha. kalau sudah diajar tu kita dah betul? Dah menepati. Setuju? Betul setuju boleh ada je kan masalah. tak ada masalah tak ada tak masalah okey ah cuma kena ingatlah ha. katanya KSSM kronologi tau ah uh, kena terangkan dekat budak dulu dia punya time frame tu dulu then baru masuk bab 8 tu ah uh, takut budak tak faham tiba-tiba uh, kita kronologi kan? tau pak form 3 ke daripada form 1 kita dah kronologi saya ha, ya okay, satu, lagi, satu lagi satu ya ha. semasa form 3 tu selah uh, kalau saya tak silaplah kalau hmm. kita nak buat macam tu syaratnya dalam RPT. RPT pun kita kita kena ubah. Ha, ada ada syarat hmm. ni. Ah kalau pada saya kalau untuk form 3, form 3 ni dia berbeza sedikit ni. Ah ya ya lah ya lah. Ah sebab dia ada ada pentadbiran dia ada penerangan tentang pentadbiran tu saya tak masukkan sebab kita tak buat tak fokus pada form 3 form 3 ni perlu ada ketetapan melalui mesyuarat panitia masa awal tahun okey so masa tu katalah waktu kita buat mesyuarat tu RPT kita dah siap Okay, RPT kita dah siap tapi kita masukkan minit ketetapan kita kita lihat bahawa kita nak ajar bab 7 tu dulu penentangan tu contoh kan sebab ada banyak tokoh senang Okay, bab tujuh tu kita nak awalkan bila uh, Then dalam minit mesyuarat tu kita dah letak that's it Cuma dalam RPT tu yang kita dah siap tu Buat catatan sahajalah tak payahlah ubah lain Tak perlulah ubah lain Tak perlu okay, ubah okay. lain Ah, uh, Alright Okay Ha, Siti Fatimah tanya ni, maaflah nak tanya wajib ke buat? Wajib cikgu dah tu, dah okay. buat yang, yang pertama tadi. Kajian mesti yeah. wajib buat sekali sekurang-kurangnya. Okey, untuk TR uh, puan Siti Aminah, markah PBD SPM 2021 di key in di kedua-dua form form 4 dan form 5. Bila markah perlu di key in? Saya ada kurang faham sikit. Okey, untuk markah PBD template a uh, BPK tu dia form 4 form 4, form 5 form 5. Okay. Itu template yang kementerian keluarkan tu kita hanya isi dua kali je setahun. Pertengahan dengan akhir. Okay. Pertengahan dengan akhir. Yang borang transit tadi statusnya ialah berdasarkan keperluan sekolah. Kalau sekolah tuan-tuan mengarahkan buat dan kita kena buat. So gunalah template tadi. Kalau sekolah tuan-tuan tak arahkan buat benda alat tu. Okay. Tuan-tuan hanya guna form, uh, template uh, BPK saja template BPK tu dua kali. Okay. Cuma, cuma lah macam saya kata kita dah biasa kan bila kita tak letak tak tipi budak tu nanti bila bulan enam kita dah lupa dah budak ni sebenarnya dah dapat apa. Itu je sebenarnya. Eh, itu memudahkan kita. Tetapi tak ada paksaan. Saya ulang kali lagi, Kementerian minta template saja dua kali setahun. Uh, untuk uh, borang transit tadi bergantung kepada sekolah, Uh, setiap kali kita habis standard kandungan Atau setidak-tidaknya habis bab lah yang senang Okay Alright, okay ada soalan lagi? Ada soalan lagi tak cikgu? Uh, ada soalan lagi cikgu Nanti saya dah tak free uh, Tak ada dah lagi nak buat benda-benda macam ni Okay <tuk> Puan Wong, Puan Wong Zah Perlukah kita terangkan semua dimensi kepada murid Supaya mereka ada usaha untuk dapatkan TP lebih tinggi? Exactly, saya terangkan dimensi kepada murid baru murid betul-betul clear. Ah, ha. murid clear tang mana dia nak fokus. Okay, murid sangat clear bila dapat bila dia, kita terangkan dimensi tu tak perlu terangkan dimensi satu sampai enam, ambil tiga dengan enam pun dah cukup dah. Tiga satu enam pun uh, 6 pun cukup. Okay, terang pada dimensi pada budak. Okay, Apa tu? Ya saya. Okey, terpulang kepada cikgu. Okey, kalau saya kalau bersemuka yang jumpa-jumpa dalam kelas ni, saya tak lebih daripada 2 minggu. 2 minggu tu 2 uh, kali seminggu kan? Sejam-sejam, sejam-sejam. So 2 jam je. Okey, tetapi oleh kerana kita dalam PKP, saya bagi taklimat Uh, semalam, eh, uh, no hari Rabu saya beri masa termasuk cuti sekolah. Okay, hmm. termasuk cuti sekolah. Ha, di situ cikgu kena manipulate lah. Kena pandai masa, ambil masa lah. Sebab bila kita dapat bulan April nanti budak dah hantar, menanda dia sebenarnya cepat je. Sebab kita tak ada banyak ayat nak kena baca kan. Kan, kita bukannya ada skimah. Tempoh masa terpulang tapi biasa kalau bersemuka yang dalam kelas di mana di waktu pada hari PDP tu kita tak mengajar tapi kita membuat uh, proses pelaksanaan langkah satu sampai langkah uh, tujuh tadi tu dua minggu saja. Okay dua minggu saja. Okay. Maybe tak ada orang tanya tapi saya sebut. Okay ya. Yeah. So far, so far Uh, bila kalau kita bersemuka Tuan-tuan tak buat sekarang Tuan-tuan nak buat bulan April nanti Bersemuka Tuan-tuan masa masuk kelas hari tu, uh, Minggu katalah hari Senin ni Tuan-tuan nak buat uh, Pukul 8 sampai 9 tu Ialah kajian kes RPH kita tu Seperti biasa Cuma direfleksi saja ditulis uh, pelaksanaan kajian kes Hari ni langkah satu Jadual kerja Dan langkah dua Objektif kajian Itu sahaja Tak perlu buat uh, RPH lain RPH uh, sedia ada yang uh, sambungan uh, topik yang kita nak ajar Refleksi saja PDP ditangguhkan Pelaksanaan kajian kes, pelaksanaan langkah satu apa Langkah dua apa, langkah tiga apa kalau itulah Okay, alright Okay, ada lagi? Puan Haniza, Hanizon, okay Ada apa-apa lagi cikgu Tak Ah ha, ada tanya ni, nak bawa pembentuk boleh ke Kak Zah? Ya okay, saya tahu, saya tahu Saya tahu dengan pegawai mana pun saya tahu Tapi kita tak buat dah lagi benda ala tu Pegawai tu pun dah bukan dalam unit sejarah pun Okay buat je seperti biasa ditangguhkan Jangan peningkan cikgu sebab Kenapa saya kata benda tu menyusahkan cikgu Langkah tu sebenarnya objektif cikgu pada hari itu sebenarnya objektif apa objektif kajian kes cikgu tu apa? Nak capai murid boleh buat jadual kerja. Objektif saya pada hari itu murid boleh melakukan objektif kajian. Objektif saya pada hari ini ialah murid boleh menyelesaikan tiga objektif kajian. Objektif saya yang seterusnya ialah murid boleh melakukan tiga kaedah. Adakah itu? Right? So kita dah buat ni buat uh, RPH macam biasa ditangguhkan. Ditangguhkan. Okay? Alright. Okey, ada lagi? Ada lagi apa-apa tak, cikgu? Kejap. Tak ada dalam ni pun tak ada. Okey, tak ada ke? Kalau tak ada, kita bersurai. Ah, ya. Yeah. Okey, boleh. Ha ah. -ah. Okey lagi? Ada ke soalan nak tanya? Nik ajar form ya. 3 ke Nik? Nik Haris, Nik Faris, tak ajar form 3 ke? Nik ajar form 3 ya sir. Hmm. Oh ya ke? Hmm. Orang oh, kuat form 3. Saya tahu ni dah tak ada form 3, dah tertinggal lah form 3. Form 3. Tak ada, tak ada. Zah tak ada. Oh tak ada Zah? Tak. Form, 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 form lah. Naik. Okay, Kering. ada lagi tak? Hmm. So nampak semua orang bersemangat dah ni ha? Kalau kita baca ni pun rasa ya, bersemangat Saya, saya harap cikgu faham lah Hmm, hmm sangat-sangat harap cikgu faham sebab kita dah masuk tahun kelima dah ni tau Masih blur lagi, masih tak, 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 belum dapat lagi nak buat juga In fact ada yang, tu lah macam tadi tanya wajib ke tak wajib cikgu sebenarnya Okay kalau tak ada kena pemantauan tak apalah tapi kalau kena pemantauan dia tanya dah buat kajian kes Kalau bantai masa dia datang tu bulan 9 Cikgu tak buat lagi ah, Masak lah Kalau bulan 4 maybe kata kita plan bulan ah, 5 Bulan 6 yeah. hmm. Hmm. Apa kita boleh proses terus lah lepas ni ah -ah. Okay Kalau tak ada okay. okay cikgu Saya minta maaf kalau ada salah cakap Salah apa perkataan Minta ampun perkongsian saja. Semoga dia bermanfaat Okay, so, Salam terima, terima kasih banyak, Cikgu Zaniza. Banyak sangat ilmu kita dapat. Eh, dah dua kali jumpa rasa tak ada dah kot. Lepas ni kalau ada pun kita buat benda yang lain. Ya. Yeah? Ah, uh, uh, alright. So, Alhamdulillah banyak-banyak ilmu kita dapat lah. So, kita boleh teruskan hmm. kita. Kita pun dah nak sekolah lagi dua minggu lagi. So, sama-sama hmm. lah Cikgu. Kita sama-sama belajar. Kita dalam satu tim. So, kita akan setiap share, share ilmu lah. Eh, terima kasih banyak Zaniza. Sama. Cikgu tak ada sijil ya itulah itu orang tanya tadi. <laughs> saya bukan Anak. mewakili siapa-siapa, saya Anak. hanya mewakili diri saya je. Ini hanya perkongsian biasa-biasa je cikgu. Ah tak tak dia tak ada buat. lah kan? Bukan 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 rasmi kita cikgu, ya. Yeah? Ah, tak ada.